Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua murid-murid yang dikasihi sekalian. Bertemu kembali kita dalam teknik menjawab SPM 2021 bagi mata pelajaran fizik siri yang kedua. Pada kali ini, cikgu akan fokuskan kepada teknik menjawab fizik kertas 2, bahagian A, B dan juga bahagian C. Di samping itu, cikgu akan berkongsi dengan murid-murid semua beberapa tips penting untuk skor fizik kertas 2 dengan baik. Jika dilihat pada paparan slide ini, cikgu ingin menyentuh tentang perkara ketiga iaitu bilangan soalan. Fizik kertas 2 terdiri daripada bahagian A, bahagian B, bahagian C. Bahagian A mengandungi 8 item iaitu 8 soalan dengan markahnya ialah 60 markah. Bahagian B terdiri daripada 2 item di mana murid-murid perlu memilih salah satu daripada soalan dan peruntukkan markah bagi setiap item iaitu 1 item 1 soalan 20 markah, manakala bahagian C terdiri daripada 1 item iaitu 1 soalan dan markahnya juga adalah 20 markah. Untuk perkara kelima, bagaimanakah cara calon memberi respon iaitu menulis jawapan? Jawapan pada setiap bahagian perlu ditulis pada ruang dalam kertas soalan. Tempoh menjawab adalah 2 jam 30 minit iaitu 1 jam 30 minit untuk bahagian A, 30 minit untuk bahagian B dan 30 minit untuk bahagian C. Perkara ketujuh pula merujuk peruntukan markah bagi 6 wajaran konstrak yang diuji dalam kertas 2. Untuk memahami aspek-aspek yang terkandung dalam setiap wajaran konstrak, murid-murid boleh merujuk kepada video teknik menjawab fizik siri pertama yang lalu. Untuk slide yang ini, cikgu tidak bercadang untuk terangkan dengan lebih lanjut memandangkan perkara-perkara tersebut telah pun disampaikan ataupun dikongsikan dalam video teknik menjawab fizik siri yang pertama. Baiklah, kita teruskan dengan contoh-contoh soalan fizik kertas 2 bahagian A. Soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Okey, sebelum tu, untuk pengetahuan semua murid-murid, bagi soalan bahagian A, cikgu tidak menggunakan soalan yang mengikut peruntukan markah yang sebenar. Kerana untuk bahagian A, cikgu lebih fokuskan tentang bagaimana untuk menulis jawapan menggunakan teknik yang betul. Ini secara tidak langsung dapat membantu murid semua untuk skor markah semaksimum yang mungkin. Mari kita lihat contoh yang pertama. Soalan yang pertama, darjah 1 menunjukkan sebuah termometer digunakan untuk mengukur suhu air panas. Di dalam soalan, murid-murid perlu mencari maklumat penting yang terkandung dalam soalan. Jika dilihat pada pernyataan, maklumat penting yang diberi adalah tentang alat iaitu termometer. Okey, termometer. Dan yang kedua adalah digunakan untuk mengukur suhu. Termometer digunakan untuk mengukur suhu. Soalan A1, namakan satu jenis cecair yang digunakan dalam termometer. Jadi ini adalah salah satu daripada soalan yang menguji konstrak mengingat. Jadi cecair yang biasa digunakan di dalam termometer adalah merkuri. Okey, jadi jawapannya adalah merkuri. Soalan yang seterusnya, beri satu sebab bagi jawapan di 1A1.
Di bawah ni cikgu dah senaraikan di antara ciri-ciri Merkuri digunakan di dalam termometer, iaitu yang pertama, boleh mengembang dan mengecut secara seragam ketika suhu tinggi ataupun ketika suhu rendah. Yang kedua, takat didihnya tinggi. Yang ketiga, ketempatan yang tinggi. Yang keempat, legap. Maksud legap ni maksudnya dia mudah dilihat. Jika awak lihat pada warna Merkuri, warnanya adalah gelap. Bukan gelap, maksudnya warna dia kelabu. Kemudian bila berlakunya peningkatan ataupun penurunan suhu, awak boleh memerhatikan terus Merkuri itu dengan mudah. Jadi legap itu mudah dilihat. Kemudian dia tidak melekat pada dinding kaca. Jadi bila dia minta awak nyatakan satu sebab, jadi sebaik-baiknya awak menyatakan satu sebab sahaja. Kerana jika awak memberi dua sebab, satu sebab betul, satu lagi sebab salah, kemungkinan besar awak akan kehilangan markah. Dan pastikan jawapan yang awak tulis itu tidak kontra. Tidak kontra itu maksudnya satu betul, satu salah tapi menerangkan aspek yang sama. Maksudnya awak terpaksa memberi pilihan pada guru-guru awak, memeriksa kertas awak, terpaksa memilih jawapan. Jadi jawapan itu, pilihan jawapan yang diberi boleh menyebabkan awak kehilangan markah. Jadi untuk soalan 1A2, murid-murid boleh memilih salah satu daripada ciri-ciri yang telah cikgu senaraikan sini. Okey, untuk soalan nombor 2, cikgu nak minta awak bandingkan perbezaan di antara soalan nombor 1 dan juga soalan nombor 2. Kita beralih pada soalan nombor 2. Okey, rajah 2 menunjukkan satu alat digunakan untuk mengukur tekanan atmosfer. So seperti biasa tadi, cikgu kata awak perlu gariskan maklumat penting. Okey, satu alat. So dalam ni dia tak bagi tahu awak ya apa alatnya. Okey, dia tak bagi tahu apa alatnya. Jadi perlu untuk awak gariskan perkataan penting, iaitu alat. Okey, tujuannya adalah, fungsinya adalah untuk mengukur tekanan atmosfera. Jika dilihat pada soalan satu tadi, alat termometer itu digunakan untuk mengukur suhu. Untuk soalan nombor dua, alat ini digunakan untuk mengukur tekanan atmosfera. Jadi awak ada dua alat yang berbeza yang digunakan untuk mengukur kuantiti yang berbeza. Soalan A, berdasarkan rajah 2, namakan alat yang digunakan untuk mengukur tekanan atmosfera. So soalan ini juga menguji konstrukt mengingat. Maka jawapannya adalah barometer. Okey, paling tepat patutnya dia adalah Merkuri barometer. Okey, tapi tak ada masalah sekiranya awak letak jawapan awak itu adalah barometer. Jawapan ini diterima. Dan paling tepat Merkuri lah, tapi dalam soalan dia dah nyatakan bahawa cecair yang digunakan adalah Merkuri, maka awak boleh menulis jawapan awak barometer sahaja. Soalan yang kedua, nyatakan satu sebab mengapa Merkuri digunakan dalam alat tersebut. Soalan ini hampir sama dengan soalan nombor satu, tetapi adakah ciri-ciri Merkuri di dalam termometer sama dengan ciri-ciri Merkuri yang digunakan di dalam barometer? Ada yang kata, tanya pada cikgu, cikgu, bukankah dua-dua tu menggunakan cecair yang sama? Maka ciri-ciri Merkuri yang diperlukan untuk kedua-dua alat sepatutnya sama. Tetapi perlu diingatkan bahawa walaupun ia menggunakan cecair yang sama, tetapi fungsinya adalah di dalam dua alat yang berbeza yang mengukur kuantiti fizik yang juga berbeza. Di dalam pengukuran tekanan atmosfera, ia tidak melibatkan pengukuran suhu. Maka jawapan yang diterima untuk soalan nombor 2A2 ini, nyatakan satu sebab mengapa Merkuri digunakan dalam alat tersebut, hanyalah pilihan yang ketiga, ketempatan tinggi, pilihan yang keempat, legap, dan yang kelima, tidak melekat pada dinding kaca. Jawapan yang pertama, boleh mengembang dan mengecut secara seragam, tidak diterima kerana ia tidak melibatkan peningkatan ataupun perubahan suhu. Begitu juga dengan takat didih. Jadi sebab itu bila awak study soalan tahun-tahun yang sebelumnya, awak perlu berhati-hati kerana soalan itu jawapan awak mesti berdasarkan kehendak soalan. Jadi inilah kemahiran yang perlu awak tekankan bila menjawab soalan yang melibatkan sesuatu kuantiti fizik ataupun sesuatu alat. Cikgu harap penerangan cikgu jelas.
tentang soalan 2A2 dan juga 1A2 tadi. Kita pergi pada soalan yang seterusnya. Soalan B1, berdasarkan rajah 2, nyatakan tekanan atmosfera dalam unit cmHg. Okey, di sini cikgu copy and paste balik gambar rajah tadi. So gambar rajah dia akan bagi sekali saja dalam soalan. Jadi yang ini cikgu copy and paste supaya mudah untuk awak rujuk. Jadi jika dilihat pada soalan B1, markahnya adalah 1. Apa beza di antara soalan yang 1 markah dengan soalan 2 markah? Biasanya soalan 1 markah ni jawapan dia ringkas ataupun jawapan tu sebenarnya dah terdapat pun dalam pernyataan ataupun pada gambar rajah. Jadi macam mana awak nak tackle soalan ini? Awak lihat kembali apa yang diminta oleh soalan. So, dalam soalan dia kata nyatakan tekanan atmosfera dalam unit cmHg. Jadi jika dilihat pada soalan pada gambar rajah yang manakah merujuk kepada unit cmHg? Jadi jika dilihat pada gambar rajah, awak boleh lihat dengan jelas nilainya 76 cm. Maka di sini bagaimana awak nak menentukan apakah jawapan bagi soalan B1, maka jawapannya adalah 76. Okey, 76 ni awak tak boleh letak 76. 76 awak jawapan awak ialah 76. Okey, awak tak boleh letak 76 cm sebab 76 cm dia merujuk kepada ketinggian turus Merkuri. Dalam soalan dia tanya awak tentang tekanan atmosfera. Maka tekanan atmosfera nilainya ataupun unitnya adalah 76 cmHg. Oleh kerana di dalam soalan dah menyatakan unit yang diperlukan iaitu 76 cmHg, maka memadai jawapan awak itu, awak tulis sebagai 76 sahaja. Okey, jadi awak tolong beza sama ada jawapan awak 76 cm atau 76 cmHg. Walaupun nilainya sama tetapi ia membawa kepada kuantiti yang berbeza. Jika 76 cm, dia merujuk kepada ketinggian ataupun kedalaman turus Merkuri. Manakala 76 cmHg, ia merujuk kepada unit bagi tekanan. Jadi sila berhati-hati, tolong berhati-hati ketika menentukan unit bagi kuantiti yang diukur. Yang seterusnya soalan B2, hitung tekanan atmosfera dalam unit pascal. Dilihat pada soalan pada gambar rajah, sebenarnya tujuan gambar rajah diberi adalah untuk membantu awak menjana idea untuk soalan tersebut. Oleh kerana di dalam barometer kita menggunakan cecair, maka untuk menghitung tekanan atmosfera, maka rumus yang paling sesuai digunakan adalah P ikut tu H rho G. Jika dilihat pada soalan B2, diberi maklumat tentang ketumpatan Merkuri. Jadi dari PC itu, murid-murid boleh tahu bahawa persamaan yang perlu digunakan mesti ada kaitan dengan maklumat yang diberi. Maka persamaan yang ada kaitan dengan ketumpatan adalah P ikut H rho H rho G. Kemudian, apa unit yang dia nak dalam soalan B2? Unit yang diperlukan adalah pascal. Jadi seperti mana yang murid-murid tahu, pascal merupakan unit SI bagi tekanan. Bila jawapan akhir memerlukan unit akhirnya dalam unit SI, maka awak perlu pastikan semua kuantiti yang ada dalam persamaan itu menggunakan unit SI. Contohnya H, kedalaman. So, kedalaman apa unit SI-nya? Unit SI-nya adalah meter. Untuk ketempatan, apa unit SI-nya? Kgm-3. Dan untuk G, iaitu pecutan graviti, apa unit SI-nya? Ms-. Okey, Ms-2. Okey, kejap ya. Ms-2. Okey, di sini cikgu berikan awak dua contoh jawapan. Yang pertama, tunggu sekejap ya. Okey, yang pertama dia gunakan rumus yang samalah. Dua-dua menggunakan rumus yang sama. Okey, ingat tiap kali awak nak menjawab soalan yang melibatkan pengiraan, pastikan awak menulis terlebih dahulu rumus yang nak digunakan. Jadi untuk yang pertama, okey, apakah nilai kedalaman yang terdapat pada soalan? Okey, ada yang letak 76.
Ketempatan diberi dalam soalan 13.6 kali dengan 10 kuasa 3. Okey. Cik padang garis ni. Kemudian nilai G kalau tak diberi, awak tahu bahawa nilai G adalah tetap, iaitu 9.81 ms negatif 2. Jadi di sini awak perlu gantikan dengan nilai 9.81. Yang awak tu gantikan nilai, tak perlu letak unit. Tidak perlu letak unit. Okey, unit hanya perlu diletakkan di akhir jawapan. Okey, pilihan yang kedua. Okey, dia ada dua orang. Okey, katalah kat sini ada dua orang. Okey, murid yang jawab. Satu menggunakan H76. Didarabkan dengan rho ketempatan 13.6 kali 10 kuasa 3. Dan pecutan graviti 9.81. Okey, murid yang kedua. Dia letak jawapan dia. Dia masih lagi menggunakan persamaan P ikut tu H rho G. Okey, dalam kes ni dia gunakan H dia adalah 0.76. Ketepatan masih lagi sama, 13.6 kali 10 kuasa 3 dan G sama dengan 9.81. Okey, ada yang tanya, cikgu daripada mana datangnya nilai 0.76? 0.76 ni diambil daripada nilai 76. Jadi 76 cm. Jadi seperti mana yang awak tahu, unit SI bagi panjang, kedalaman, ketinggian adalah meter. Maka bila 76 cm ditukar kepada meter, nilainya akan menjadi 0.76 meter. Untuk penggantian nilai, okey, dua-dua orang akan dapat markah. Okey, dua-dua murid akan dapat markah sebab penggantian nilai dia betul. H76, ketempatan dan juga G. Tetapi apa yang menyebabkan salah seorang daripada murid ni dia kehilangan markah? Penggantian nilai H yang tidak betul. Okey, nilai H tidak ditukar kepada unit meter. Jadi inilah di antara kesilapan besar kebanyakan murid-murid ketika menjawab soalan pengiraan, di mana ada di antara kuantiti fizik itu tidak dinyatakan dalam unit SI. Jadi jika dilihat pada nilai P ikut H rho G, yang ini awak akan dapat, okey kat sini cikgu tulis dulu jawapan dia. Awak ada 101396.16. Okey, unit dia pascal lah. So tak terletak unit pascal tak apa sebab dalam soalan dah beri bahawa unit pascal. Jika awak gunakan 76, awak akan dapat jawapan 101396.16 PA. Jadi untuk kes yang ini, markah kedua awak akan kehilangan markah kedua, tetapi jika awak tukarkan H ini kepada 0.76, awak akan dapat markah penuh, iaitu markah yang kedua. Okey, sini tadi markah dia adalah markah yang pertama, gantikan nilai. Jadi untuk dapatkan markah penuh, pastikan setiap kali awak menggantikan nilai bagi setiap kuantiti, semua kuantiti itu, okey, semua kuantiti fizik itu dinyatakan dalam menggunakan unit SI. Jadi di sini awak perlu berhati-hati ketika penggantian nilai. Jadi cikgu harap awak boleh faham ya, beza di antara jawapan pertama dan juga jawapan yang kedua. Kemudian ada satu perkara yang sangat penting cikgu nak sentuh dekat sini, ialah berkaitan ada di antara murid bila dia jawab soalan dapat nombor yang besar ni, dia suka bundarkan. Contohnya kita ambil jawapan yang betul lah eh. Jadi dia bundarkan jadi 1.01. Sebab dia kata, cikgu kata paling kurang kalau pengiraan menggunakan kalkulator boleh bundarkan kepada 2 titik perpuluhan. Jadi bila dibundarkan, nilainya adalah 1.01 didarabkan dengan 1, 2, 3, 4, 5 kuasa 5 PA. Jawapan 101396.16 adalah jawapan yang paling tepat. Tetapi perlu berhati-hati. Bila awak bundarkan nombor yang bukan nombor perpuluhan, dia akan menunjukkan perbezaan yang ketara. 101396, yang ini kalau tukarkan kepada nombor bulat, awak akan dapat 101. Jadi perbezaan nilai di antara sebelum dibundarkan dengan selepas dibundarkan menunjukkan perbezaan yang sangat besar. Maka di dalam, okey, untuk jawapan yang kedua ini, okey, iaitu jawapan yang dibundarkan ini tidak diterima. Jadi awak salinlah semua nombor yang ada ni, okey, bagi memastikan awak mendapat markah penuh. Bukan apa, kadang-kadang dah
penat gantikan nilai betul. Tetapi akhir sekali dah dapat jawapan betul. Tetapi nak ringkaskan, awak bundarkan, akhir sekali jawapan itu salah kerana dia menunjukkan perbezaan yang sangat besar. Jadi ingat ya, bila awak nak bundarkan nombor, supaya nombor itu lebih senang untuk ditulis ataupun mudah disebut, maka lebih sebenarnya hanyalah nombor yang melibatkan nombor perpuluhan. Contoh ya, cikgu tunjuk kat sini, awak ada 2, 3, 4, 7, 8, 9. Okey, jadi untuk yang ini, contohnya unit dia Pascal. Jadi untuk yang ini tak ada masalah kalau awak nak bundarkan nombor yang belakang ni sebab dia melibatkan nombor perpuluhan. Jadi kalau awak lihat perbezaan nombor sebelum dibundarkan dengan selepas dibundarkan, dia tidak menunjukkan perbezaan yang terlalu besar. Contohnya kalau awak ambil 2 titik perpuluhan, maka jawapan awak akan jadi 23.48 PM. Jadi untuk yang ini, jawapan ini diterima, jawapan ini pun diterima. Okey, jadi tolong hati-hati ketika memilih untuk membundarkan suatu jawapan. Jadi cikgu harap awak boleh faham ya tentang penerangan soalan yang berkaitan dengan tajuk tekanan. Jadi ini sebenarnya tidak semestinya pada tajuk tekanan. Biasanya nombor yang melibatkan satu nilai yang besar, awak mungkin ada nilai tenaga haba yang biasanya nombor pengiraan ataupun jalan nilai akhirnya menunjukkan suatu nilai yang besar. Jadi ketika awak nak menentukan nilai akhir, jawapan akhir, pastikan okay, awak boleh menulis jawapan yang yang betul. Okey, baiklah, kita pergi pada soalan yang seterusnya. Okey, ini contoh soalan nombor 3. Darjah 3 menunjukkan kerata rentas gelombang air dalam tangki riak, kawasan cerah dan gelap terbentuk pada skrin. Okey, apa maklumat penting dalam soalan? Yang pertama, dia bagi awak sumbernya adalah gelombang air. Kemudian terdapat dua kawasan iaitu cerah dan juga gelap. Jadi bila awak dapat ataupun awak baca soalan, perkara pertama yang awak kena ingat adalah awak kena jana idea. Okey, gelombang air. Okey, gelombang air. Kenapa kawasan cerah terhasil? Kenapa kawasan gelap terhasil? Oh, kawasan cerah disebabkan cahaya menumpuk. Manakala kawasan gelap, cahaya mencapar. Jadi bila awak dah jana sedikit idea, sekurang-kurangnya untuk soalan yang seterusnya awak dah tahu okay, apa yang patut awak tulis supaya jawapan awak itu adalah tepat. Soalan 3A, apakah jenis gelombang bagi gelombang air? Jadi bila sebut tentang jenis gelombang, kita ada dua jenis gelombang iaitu okay, dua jenis gelombang. Yang pertama kita ada gelombang melintang. Yang kedua awak ada gelombang membujur. Bagi setiap jenis gelombang, terdapat sumber-sumber gelombang yang merupakan gelombang melintang dan juga gelombang membujur. Paling senang cikgu ingatkan anak-anak murid cikgu, bila sebut je gelombang membujur, satu-satunya contoh bagi gelombang membujur. Okey, satu-satunya contoh bagi gelombang membujur adalah bunyi. Maka jika sumbernya selain daripada bunyi, ia merupakan contoh bagi gelombang melintang. Contohnya air. Okey, kemudian awak ada apa lagi? Cahaya. Okey, ataupun awak ada gelombang elektromagnet. Jadi senang ke susah nak ingat sumber-sumber bagi jenis gelombang ini? Senang. Kalau awak tahu cara, semuanya senang. Jadi oleh kerana dalam soalan sumber yang diberi adalah gelombang air, maka gelombang air merupakan contoh bagi gelombang melintang. Maka jawapan yang perlu ditulis di sini adalah melintang. Okey, untuk jawapan ejaan melintang ni pun kadang-kadang pernah juga bila cikgu okey, bila time ujian cikgu tanda kertas anak-anak murid cikgu, ada juga yang tersalah eja. Ada yang pergi letak M-E-L-I-N-G, ada lintang, dengar betul. Okey, jadi untuk yang itu sebutannya masih lagi sama, kita terima. Tapi cikgu ingatkan awak sekali lagi, kalau ia melibatkan kata nama khusus, kalau ingat balik dalam teknik menjawab fizik siri yang pertama dulu, kata nama khusus ejaan awak mesti tepat. Tak boleh tertinggal, tak boleh terlebih walaupun satu huruf. Kita lihat pada soalan yang seterusnya. Okey, yang ini pun sama, gambar rajah akan diberi sekali sahaja di awal soalan. Okey, jadi yang ini cikgu copy and paste dekat slide ini supaya mudah untuk awak rujuk. Mari kita lihat soalan bahagian B1.
pada rajah 3. Jadi ini rajah 3, cikgu lupa nak label ni. Ni rajah 3. Jadi bila sebut pada rajah 3, maksudnya pada rajah 3 lah. Sebab ada pernah berlaku anak-anak murid cikgu ada yang pergi lukis gambar yang baru. Padahal pada soalan dia dah tulis pada rajah 3. Okey, jadi pada rajah 3 dia kata lengkapkan alur cahaya yang melalui satu daripada puncak. Jadi apa kehendak soalan sini? Okey, dia minta awak lengkapkan alur cahaya yang melalui puncak. Jika dilihat pada soalan, awak ada 3 puncak. Okey, awak ada 3 puncak. Okey, puncak pertama, puncak kedua, puncak ketiga. Jadi cikgu nasihatkan pada awak, awak pilihlah salah satu daripada puncak itu sahaja. Bukan apa, kalau buat awak lengkapkan ketiga-tiga puncak, sekiranya salah satu daripada label yang awak buat tu salah, maka awak akan kehilangan markah. Jadi pastikanlah untuk soalan yang jenis macam ni, awak lengkapkan salah satu daripada puncak tersebut. Okey, katakanlah kita pilih puncak yang di tengah-tengah tu. Okey, jadi di sini kalau awak refer pada gambar rajah, diminta lagi satu lagi apa? Diminta kawasan puncak yang menunjukkan kawasan kawasan cerah. Okey, jadi tadi awak tahu bila kawasan cerah maksudnya cahaya menumpu. Okey, dekat sini pun akan wujud satu masalah. Okey, ada yang tanya cikgu, dia menumpu dekat mana? Dekat dasar tangki ataupun di skrin? Okey, jadi jawapannya apa? Sepatutnya cahaya tadi mestilah ditumpukan di skrin. Ha, ni cikgu pakai ni sengit jadi awak nanti bila jawab tolong pakai pembaris ni. Okey, boleh letak anak panah kat sini menunjukkan ke manakah cahaya itu dituju. Okey, tak apa nampak pula warna kuning tu. Cikgu kira balik. Okey, ini kawasan cerah maksudnya cahaya mesti ditumpukan. Okey, jadi sini awak akan dapat markah yang pertama untuk soalan B1. Okey, soalan B2, tanda satu jarak yang bersamaan dengan satu panjang gelombang. Jadi dia minta awak tanda satu jarak panjang gelombang gunakan simbol lambda. Jadi itu maklumat penting untuk soalan B2. Jadi kat sini cikgu bagi awak beberapa option. Jadi sebelum awak nak jawab soalan B2 ni, awak kena tanya pada diri awak, apa itu panjang gelombang? Panjang gelombang adalah jarak di antara puncak ke puncak berturutan, lembangan atau lembangan ke lembangan berturutan. Berturutan tu maksudnya yang pertama dengan yang kedua atau yang kedua dengan yang ketiga. Jadi kat sini cikgu bagi awak beberapa option jawapan. Okay, yang pertama pelajar tu buat daripada puncak ke puncak. Okey, jadi dia labelkan lambda. Yang kedua dia bagi pilihan dia. Nak guna pen apa? Okey, pen hijau. Okey. Dia tandalah dekat puncak mana. Okey, kita pilihlah kat sini. Okey, dia buat lambda. Yang ketiga ada yang pilih kedudukan dia. Contohnya dia ambil dekat lembangan pula. Tak kisahlah awak nak ambil kat mana. Yang penting tadi puncak ke puncak ataupun lembangan ke lembangan. Okey. Adakah ketiga-tiga jawapan betul? Kalau awak ada dekat depan saya akan tanya. Okey, yang mana satu jawapan yang betul ataupun ketiga-tiga jawapan yang betul. Okey, ketiga-tiga jawapan itu boleh diterima. Okey, jadi untuk soalan ini, bila dia melibatkan kedudukan, satu kedudukan yang tetap. Okey, iaitu jarak gelombang, panjang gelombang daripada puncak ke puncak berturutan atau lembangan ke lembangan yang berturutan jarak. Jadi untuk soalan ini, jawapan yang paling tepat adalah yang pertama sebab ia merujuk daripada puncak ke puncak. Untuk yang kedua, jawapan ini kita tidak terima kerana label yang ditunjukkan tidak menunjukkan satu panjang gelombang yang lengkap. Maksudnya dia tak sampai dekat puncak ke puncak. Yang ketiga pun sama, jika dilihat pada label, okey, jarak ini dah lebih daripada satu panjang gelombang, maka nilai ini juga tidak diterima. Jadi yang diterima hanyalah jawapan yang pertama. Jadi sebab itu ya, bila dia minta awak labelkan, tandakan, pastikan label ataupun tanda yang dibuat pada soalan itu adalah tepat. Sebab bila soalan satu markah, awak perlu berhati-hati sama ada betul satu markah, salah kosong markah. Jadi awak perlu pastikan jawapannya mesti tepat.
Soalan yang seterusnya, soalan C1, apabila frekuensi gelombang air bertambah, apakah yang berlaku kepada panjang gelombang? Jadi maksudnya sekarang dia nak tanya hubunganlah. Kalau frekuensi bertambah, apa jadi pada panjang gelombang? Jadi bagaimana awak nak jawab soalan ini dengan baik? Jadi di sini cikgu nasihatkan, awak terbitkan ataupun awak fikir apakah rumus yang mengaitkan di antara kuantiti fizik frekuensi dan juga panjang gelombang. Okay, jika dilihat pada soalan, awak tahu soalan ini adalah soalan tingkatan 4, bab yang kelima iaitu gelombang. Di antara frekuensi dengan panjang gelombang, ada satu persamaan yang mengaitkan kedua-dua kuantiti iaitu persamaan gelombang V sama dengan lambda F. Kenapa perlu untuk awak terbitkan persamaan yang mengaitkan kedua-dua kuantiti? Kerana daripada ini, awak boleh tentukan sama ada hubungannya berkadar terus ataupun berkadar songsang. Jadi untuk persamaan V ikut lambda F, awak ada tiga kuantiti fizik. Yang pertama, awak ada hal laju. Yang kedua, panjang gelombang. Dan yang ketiga adalah frekuensi. Maka dalam soalan telah dinyatakan frekuensi bertambah, maka apa yang berlaku kepada panjang gelombang? Jadi awak tahu panjang gelombang dan frekuensi adalah berkadar songsang. Oleh kerana frekuensi bertambah, maka apa yang berlaku kepada panjang gelombang? Jawapannya akan berkurang. Soalan C2 pula ialah tentang kelajuan gelombang air. Di dalam suatu persamaan, sekiranya dua kuantiti telah berubah, maka kuantiti yang lain mesti dimalangkan. Jadi bila awak refer pada soalan C1, frekuensi dah berubah, panjang gelombang dah berubah, so apa jadi pada hal laju? So hal laju awak mestilah dimalarkan. Ataupun tidak berubah. Ataupun kalau dalam bahasa Inggeris yang biasa awak tulis, constant. Ataupun awak boleh tulis unchanged. Kemudian, apa yang berlaku sekiranya awak ada satu persamaan yang melibatkan empat kuantiti fizik? Okey, contoh persamaan yang ada empat kuantiti fizik. Okey, kita ambil contoh bab. Masih lagi bab gelombang, kita ambil interference. Iaitu lambda sama dengan AX over D. Jadi dalam persamaan interference ini, awak ada empat kuantiti fizik iaitu lambda, A, X dan juga D. Jadi bila awak dapat soalan yang minta menyatakan hubungan, maka penting awak tentukan apakah kuantiti yang berubah. Okey, contohnya dalam soalan kalau dia kata D berubah dan A berubah. So apa jadi pada X? X tidak berubah, lambda tidak berubah. Ataupun okey, masih lagi kita ada persamaan lambda equal to X over D. So, di dalam soalan dia nyatakan bahawa A berubah, X berubah. So, apa yang berlaku? Maka kali ini lambda dan D yang akan dimalarkan. Jadi, cikgu harap awak boleh faham bagaimana nak menentukan sama ada kuantiti fizik itu berubah. Bila sebut berubah, dia ada dua. Berkurang ataupun bertambah. Dan yang ketiga, dimalarkan. Kemudian bila soalan itu berkaitan dengan hubungan juga ataupun dia tanya apa yang berlaku kepada kuantiti sekiranya suatu lagi kuantiti berlaku perubahan. Jadi di sini pastikan awak tidak meletak jawapan awak berubah. Okey, jawapan berubah tidak diterima kerana bila sebut berubah dia ada dua keadaan. Sama ada bertambah ataupun berkurang. Maka penting untuk awak nyatakan dengan tepat sama ada berkurang atau bertambah. Kita lihat pada slide yang seterusnya iaitu soalan nombor 4. Okey, soalan nombor 4. Rajah 4.1 menunjukkan seekor monyet di atas pokok. Jadi jika dilihat pada gambar rajah ni, monyet ni duduk rehat. Jadi dia tak bergerak. Jadi bila tak bergerak, apa konsep yang terlibat? Keseimbangan daya. Okey, seperti mana yang cikgu bagi tahu tadi, pastikan bila awak dapat soalan, cuba jana idea. Soalan itu tentang konsep ataupun teori apa. Jadi dari situ awak boleh jana idea apa soalan yang mungkin bakal ditanya untuk soalan tersebut. Okey, bila sebut tentang keseimbangan daya, awak kena tahu. Bila sebut keseimbangan daya, oleh kerana monyet ini berada pada satu ketinggian, maka daya yang kita akan pertimbangkan adalah daya ke atas dan juga daya ke bawah monyet tersebut.
Okey, kemudian satu lagi bila sebut tentang keseimbangan daya juga, okey, oleh kerana objek itu tidak bergerak, maka daya yang bertindak pada bahagian, okey, pada bahagian atas dan juga bahagian bawah mestilah sama, di mana daya besarnya adalah si simpang. Bila sebut daya besar simpang, kalau ingat balik dalam siri yang pertama dulu, cikgu ada share ataupun kongsi dengan awak tentang kesalahan yang biasa dilakukan oleh calon. Ramai murid-murid beranggapan bila daya besar sama dengan simpang, okey, okey, dia kata objek itu tidak bergerak. Sebenarnya memang semua objek yang tidak bergerak akan menghasilkan berada dalam keseimbangan daya, di mana daya besar sama dengan 0 Newton. Tetapi objek yang bergerak juga boleh berada dalam keseimbangan daya, iaitu daya besar sama dengan 0 Newton. Ini bukan on, ini 0 Newton. Okey, waktu bila dia ada daya besarnya adalah 0 Newton, waktu dia bergerak dengan hal laju malar. Jadi keseimbangan daya dia ada dua keadaan, semua objek yang pegun ataupun semua objek bergerak dengan hal laju malar akan menentukan daya besarnya adalah 0 Newton. Jadi apa maklumat penting yang diberi dalam soalan? Okey, seekor monyet, okey monyet. Kemudian dia bagi tahu berat monyet 200 Newton. Bila sebut berat, awak tahu apa kuantiti fizik yang mewakili, apa simbol yang mewakili berat. So berat diwakili oleh simbol W. Jadi objek itu dikasih W sama dengan 200 Newton. Okey, soalan yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan berat? Bila soalan minta awak nyatakan maksud, nyatakan definisi, awak ada dua option. Okey, menulis jawapan sama ada awak tulis secara dalam bentuk ayat ataupun yang kedua menggunakan persamaan. Jika kita gunakan ayat, maksudnya berat ialah daya gravitik. Okey, jawapan ni betul. Ataupun ada setengah murid, dia lebih suka menggunakan persamaan sebab dia kata biasanya persamaan memang cikgu minta awak hafal, awak ingat. Jadi bila ingat persamaan, jadi lebih mudah untuk awak mengingat maksud ataupun definisi bagi kuantiti tersebut. Jadi dalam soalan A, kuantiti yang ditanya adalah berat. Maka apa persamaan bagi berat? Awak ada W sama dengan mg. Jadi kalau tulis mg sahaja, awak tak akan dapat markah. Jadi untuk dapatkan markah, apa yang perlu awak buat? Awak perlu nyatakan apakah kuantiti fizik yang diwakili oleh m dan apakah kuantiti fizik yang diwakili oleh g. Jadi awak kena define. Jadi apa yang awak kena buat? Maka awak kena tulis m adalah mass ataupun jisim. Tulis salah satulah, kalau awak biasa gunakan bahasa Melayu, kita letak jisim lah. Okey, kalau awak belajar dalam bahasa Inggeris, awak boleh letak mass. Kemudian apa itu G? G adalah okay, acceleration. Okay, acceleration. Okay, due to gravity. Ataupun awak ada gravitational acceleration pun boleh. Okay, ataupun awak ada pecutan gravity. Jadi untuk dapatkan markah, bagi sesuatu yang meminta tarifan ataupun maksud, jika awak menggunakan persamaan, maka perlu untuk awak define apakah kuantiti yang mewakili setiap simbol tersebut. Jadi barulah awak akan dapat markah satu untuk tarifan ataupun maksud. Jadi awak boleh pilihlah sama ada awak nak menulis cara option yang pertama ataupun option yang kedua. Soalan B, lukis dan labelkan dua daya yang bertindak ke atas monyet dalam rajah 4.1. Jadi untuk yang ni awak tak perlu nak lukis gambar monyet. Dia suruh awak labelkan daya dekat mana? Rajah 4.1. Oleh kerana monyet itu berada pada satu ketinggian, maka dua daya utama yang bertindak adalah daya yang bertindak ke atas dan juga daya yang bertindak ke bawah. Jadi tak kisahlah awak nak tandakan label tu dekat kepala ke, kat ekor ke, kat kaki, tapi pada mana-mana bahagian pada monyet. Jadi dua daya, bila sebut dua daya, jadi satu daya, satu markah. Jadi dua daya betul, label, awak akan dapat dua markah. So daya yang sentiasa menghala ke atas adalah normal force. Okey, iaitu daya normal. Ataupun daya yang sentiasa menghala ke bawah ialah apa? Awak tengok dalam soalan dia dah bagi awak keyword kat sini, iaitu apa? Berat. Okey, ataupun bahasa Inggerisnya adalah weight.
Okey, yang average ini tak kisahlah macam mana kedudukan dia, dia sentiasa menghala ke bawah. Kalau ada objek macam ni pun berada di atas satu landasan condong, okey, objek dekat sini, okey, katalah objek kat sini. Kalau okey, dalam soalan ni dia minta awak labelkan daya-daya yang bertindak. Jadi kat sini sebenarnya awak ada empat daya. Okey, daya mungkin dia tolak naik atas, kemudian ada daya menentang dia, iaitu daya geseran. Kemudian ingat graviti bukannya okey, perpendicular dekat sini. Dia mesti menghala, sentiasa menghala ke bawah. Tak kisahlah kedudukan objek tu berada pada sudut tertentu ataupun berada pada satu satah condong, W sentiasa tegak ke bawah. Soalan C, apakah daya bersih? Soalan yang pertama. Yang kedua, beri alasan. Okey, ini adalah soalan yang kedua. Apakah daya bersih? Oleh kerana monyet itu berada di atas pokok dan tidak bergerak, maka apa jawapan bagi daya bersih? 0 newton. Berikan alasan anda. Jawapannya adalah monyet dalam keadaan pegun. Kalau awak tak nak letak monyet dalam keadaan pegun, awak letak pegun sahaja pun boleh. Tetap awak akan dapat okey, 0 newton untuk markah yang pertama dan alasan adalah markah yang kedua. Okey, sambungan soalan iaitu soalan D, 4D. Rajah 4.2 menunjukkan monyet tersebut bergayut pada seutas tali. Jadi apa keyword yang dia bagi dalam soalan ni? Dia bagi awak bergayut. Jadi bila sebut bergayut, dia bergerak tak? Okey, jadi bila bergayut maksudnya dia tidak bergerak tetapi dia tergantung pada seutas tali. Kalau tadi monyet tadi dia berdiri ataupun dia duduk ke atas dahan, tapi untuk kali ini monyet ini dia bergayut di atas pokok. Okey, sorry, dia bergayut pada seutas tali. Jadi soalan dia, tentukan tegangan T ke atas tali tersebut. Jadi jika dilihat pada markah yang diperuntukkan, satu markah saja. Sebenarnya bila soalan itu membawa markah satu markah, sebenarnya jawapan yang awak perlu fikir, jawapan itu sebenarnya dah ada dalam soalan sebenarnya. Jadi seperti mana yang awak tahu di awal soalan, dia dah nyatakan. Jadi ingat walaupun ini adalah soalan rajah 4.2, jadi awak jangan lupa rajah 4.1 dan juga pernyataan pada rajah 4.1 yang menyatakan bahawa berat monyet ialah 200 newton. Maka daya yang masih lagi bertindak pada monyet ini masih lagi daya ke bawah, iaitu berat. Dan untuk kes yang ini, oleh kerana dia berpaut pada ataupun bergayut pada tali, maka awak ada daya yang menentang berat itu, iaitu tegangan tali. Jadi oleh kerana monyet ini tidak bergerak, maka konsep yang terlibat adalah masih lagi keseimbangan daya. Bila sebut keseimbangan daya, maka daya bersih sama dengan berapa? Daya bersih masih lagi sama dengan 0 newton. Bila sebut 0 newton, maksudnya daya yang bertindak pada kedua-dua arah adalah sama tetapi bertentangan arah. Ya, bila daya bersih sama dengan 0 newton, maka daya bagi kedua-dua arah adalah sama sebenarnya. Contohnya, awak ada daya tarikan kat sini 20 newton. Kemudian dalam yang masa yang sama, awak ada geseran 20 newton. Jadi bila sebut daya bersih dia sama dengan berapa, maka awak akan dapat oleh kanan ke kanan 20 newton, ke kiri 20 newton, maka daya bersih awak juga sama dengan 0 newton. Jadi bila sebut 0 newton, sebenarnya daya, magnitude daya yang bertindak ke atas objek adalah sama tetapi pada arah yang bertentangan. Okey, jadi itulah yang menyebabkan daya bersihnya adalah sama dengan sifar. Jadi balik pada soalan D, tentukan tegangan T ke atas tali tersebut. Maka apa jawapannya? Okey, jawapannya oleh kerana satu markah, sebenarnya maklumat itu dah ada pun dalam soalan. Maka nilainya adalah 200 newton, di mana dalam kes ini T awak sama dengan W. Jadi sebab itu ya, nilai T sama dengan 200 newton kerana berat monyet adalah 200 newton. Kita beralih pada soalan yang seterusnya. Okey, ini soalan nombor 5. Untuk bahagian A ni ada 8 soalan. Kemudian nanti untuk bahagian B ada 1 soalan, bahagian C pun ada 1 soalan. Okey, soalan yang nombor 5. Rajah 5.1 menunjukkan bacaan tolok Borden sebelum omboh pam basikal ditolak ke dalam. Jadi ini adalah soalan bandingkan.
Okey, bila soalan bandingkan, awak boleh bandingkan apa yang beza ataupun apa yang sama dalam gambar rajah. Jadi kalau awak refer pada gambar rajah, okey, untuk 5.2 menunjukkan bacaan tolak Borden. Okey, apabila pam basikal ditolak. Yang ini dia kata sebelum pam basikal ditolak. Sebelum ini keadaan dia apabila. Okey, apabila pam basikal ditolak. Jadi bila awak ada gambar rajah, perkara pertama yang cikgu minta awak perhatikan betul-betul ialah perbezaan yang paling ketara. Jadi perbezaan yang paling ketara pada gambar rajah ni awak boleh nampak adalah bacaan pada tolok Borden. Di mana bacaan tolok Borden 5.1 ni. Okey. Bacaan pada tolok Borden 5.1 rendah, 5.2 tinggi. Okey, ini sebagai panduan awak aja, tapi dalam jawapan sebenar awak tak boleh gunakan simbol anak panah ke atas ke bawah. Ini sebagai panduan. Okey, nak membezakan bacaan mana yang besar, bacaan mana yang kecil. Okey, kita lihat pada soalan A, berdasarkan rajah 5.1. Okey, tengok rajah 5.1, tandakan right pada jawapan yang betul dalam kotak yang disediakan. Jadi, soalan tanya, tolok Borden mengukum. Okey, katakanlah awak tak pernah dengar pun perkataan tolok Borden ni ataupun mungkin waktu jawab awak lupa. Jadi, di antara dua jawapan yang diberi, iaitu suhu ataupun tekanan gas. Okey, di antara dua pilihan yang diberi, suhu dan juga tekanan, apa yang paling awak yakin alat yang digunakan untuk mengukur kuantiti itu? Okey, jadi cikgu percaya bahawa awak yakin bahawa suhu, alat yang digunakan untuk mengukur suhu adalah termometer. Okey, oleh kerana dalam soalan dia tak tanya tentang termometer, dia tanya tentang tolok Borden, maka jawapan yang paling tepat adalah mengukur tekanan gas. Okey, ini cara menjawab sekiranya awak agak keliru ataupun awak confused. Yang mana betul, yang mana salah, yang mana nak pilih. Jadi awak boleh memilih ataupun menentukan di antara maklumat yang diberi yang manakah bersesuaian dengan kehendak soalan. Soalan B1, perhatikan rajah 5.1 dan 5.2. Soalan B1, dia minta awak bandingkan isi padu. Kalau refer pada gambar rajah, awak refer pada gambar rajah, mungkin awak akan tertanya isi padu yang mana sebab dia tak label pun. Okey, di manakah isi padu? Jadi mungkin dekat sini awak akan agak confused nak tengok isi padu bahagian ini ataupun bahagian ini. Okey, katakanlah awak kurang pasti. Okey, perbandingan mana yang betul ataupun sama ada 5.1 besar ataupun 5.2 besar. Jadi bila soalan tu awak kurang yakin, awak tinggalkan dahulu, awak buat dulu soalan yang seterusnya. Soalan yang seterusnya diminta awak bandingkan tekanan. Jadi awak tahu tekanan tadi macam mana awak nak ukur tekanan, awak boleh gunakan ataupun awak boleh perhatikan daripada bacaan tolok Borden. Jadi jika dilihat pada bacaan tolok Borden, awak boleh nampak dengan jelas bahawa bacaan tolok Borden iaitu tekanan 5.2 lebih daripada 5.1. Okey, 5.2 lebih daripada 5.1. Awak ada pilihan nak tulis 5.2 lebih besar daripada 5.1, more than 5.1. Terpulang pada awak, boleh. Tapi untuk yang ini, cikgu lebih suka sekiranya untuk soalan bandingkan, awak gunakan tiga simbol ini, sama ada lebih besar, lebih kecil ataupun sama dengan. Okey, berbalik pada soalan B1, bagaimana awak nak pastikan isi padu, perbandingan isi padu itu adalah yang betul? Jadi cikgu bagi tips kat sini. Okey, apa tips dia? Sekarang awak fikir, apa persamaan yang mengaitkan isi padu dan juga tekanan? Ataupun apakah hukum yang mengaitkan isi padu dan juga tekanan? Ataupun apakah prinsip yang mengaitkan isi padu dan juga tekanan? Jika dilihat pada soalan, okay, ia melibatkan tentang, okay, dalam pambasikan ini dia ada udara. Jadi dia melibat kepada gas. Jadi soalan ini berkaitan dengan salah satu daripada hukum gas. Jadi hukum yang mengaitkan isi padu dan juga udara adalah hukum Boyle. Di mana persamaan bagi hukum Boyle adalah P1V1 sama dengan P2V2. Dalam kes ini, apa yang dimalakan? Jisim dan juga suhu. Jadi, bila awak dah tahu bahawa hukum Boyle persamaannya adalah P1V1 sama dengan P2, maka awak akan menulis jawapan B1 ini dengan betul. Jadi, apakah hubungan di antara P dengan V? Oh, P dengan V adalah berkadar songsang. Maka, oleh kerana soalan B2 bandingkan tekanan 5.2 lebih besar, maka untuk isi padu 5.2 awak mesti kurang daripada 5.1.
Jadi jika dilihat ataupun di-refer kembali pada gambar rajah, sebenarnya isi padu yang awak nak tengok adalah ini. Sebelum pam omboh ditolak dan selepas pam omboh ditolak, isi padu yang awak nak tengok adalah yang ini. Okey, bukan bahagian yang belakang. Okey, cikgu bagi awak soalan ini sebabnya bila cikgu uji pada anak murid, okey, anak-anak murid cikgu, didapati ramai yang salah menulis jawapan bagi B1 sebab dia membandingkan isi padu udara pada bahagian belakang ni. Tapi kalau awak relate kepada hukum, daripada hukum awak tahu hubungan, maka dekat sini awak boleh tentukan perbandingan di antara dua gambar rajah itu dengan tepat. Okey, jadi awak tak akan silap walaupun awak ragu-ragu dengan gambar rajah yang diberi. Soalan yang ketiga, B3, bandingkan bilangan zarah-zarah. Seperti mana yang cikgu dah terangkan sebelum ini, sekiranya dua kuantiti telah berubah, maka apakah yang akan berlaku kepada kuantiti-kuantiti yang lain? Maka jawapannya adalah dimalarkan. Jika dilihat pada persamaan hukum Boyle, yang berubah adalah tekanan iaitu P pressure, V adalah volume isi padu, di mana jisim dan suhu gas adalah tetap. Okey, di sini digunakan jisim, tetapi jisim juga boleh digantikan dengan bilangan zarah-zarah udara. Jadi bila jisim 10, maka bilangan zarah-zarah udara pun, okey, maksudnya bila jisim besar, maka bilangan zarah-zarah pun akan jadi banyak. Contoh, okey, sebelum awak mampatkan ni, katakanlah dalam ni awak ada 10 molekul udara. Okey, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contoh, Jadi bila awak mampatkan, bilangan zarah-zarah udara tidak akan berkurang. Masih lagi nilai ataupun jumlahnya adalah 10. Cuma bezanya kedudukan di antara zarah-zarah itu akan jadi lebih rapat. Jadi inilah konsep yang perlu awak kuasai, iaitu berkaitan dengan jisim yang boleh juga diwakili dengan bilangan zarah-zarah udara. Jadi untuk dimalarkan sama seperti tadi, option dia awak ada tulis tidak berubah, constant ataupun unchanged. Soalan C1, berdasarkan jawapan di 5B, nyatakan hubungan antara isi padu. Jadi untuk hubungan isi padu, awak kata tadi, okey cikgu salin balik . Jadi untuk B1 tadi, okey ni ringkasan isi padu 5.2 kurang daripada 5.1, manakala tekanan 5.2 besar daripada 5.1. Jadi kalau 5.2 kecil, yang kedua 5.2 besar, maka apakah hubungan dia? Okey, awak ada banyak option untuk menulis jawapan. Yang pertama, awak boleh letak berkadar songsang. Okey, ataupun awak boleh letak isi padu. Jadi gariskan perkataan penting, maklumat penting yang dia nak, iaitu isi padu dan juga tekanan. Isi padu bertambah, tekanan berkurang ataupun sebaliknya. Ataupun awak ada option yang ketiga, menggunakan hubungan, iaitu awak ada isi padu berkadar songsang dengan tekanan. Jadi ketiga-tiga jawapan ini diterima. Jadi terpulanglah pada murid-murid nak memilih mana satu yang selesa ataupun yang awak rasa awak lebih suka ataupun mudah untuk awak ingat. Soalan C2, nyatakan hukum fizik yang terlibat, maka jawapannya adalah Boyle's law. Okey, tak payah nak tulis hukum sebab dalam soalan dah nyatakan hukum. Jadi memadai jawapan awak Boyle sahaja. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris mungkin dia akan tulis Boyle's law lah. Okey, so dua-dua ni diterima. Jadi ingat ya, seperti mana yang cikgu ingatkan pada siri yang lepas, ejaan kata nama khusus mesti tepat. Walaupun awak kata masih lagi ada bunyi-bunyi, Boyle, B-O-I-L. Okey, sebab kadang-kadang biasalah, bila dapat soalan, kadang-kadang bila panik, okay, ejaan yang senang pun akan jadi susah. Mungkin awak tak boleh ingat ejaannya. Jadi dekat sini awak kena hati-hati. Kalau salah memang tak boleh buat apa. Memang, okay, kalau eja salah memang awak akan kehilangan satu markah. Jadi Boyle diterima. Kalau bahasa Inggeris dia ada S, Boyle's law. Tapi B-O-I-L walaupun sebutan dia betul, tapi kita akan, awak akan kehilangan markah sebab kata nama khusus mesti tepat. D1 berdasarkan jawapan di 5C. Jawapan 5C itu merujuk kepada C1 dan C2.
apakah yang berlaku kepada tenaga kinetik zarah-zarah udara apabila udara dimampatkan? Jadi tadi cikgu dah nyatakan bahawa untuk Boyle's Law yang berubah adalah isi padu dan juga tekanan berdasarkan rumus P1, V1, P2, V2. Jadi apa yang dimalarkan? Jisim dan juga suhu. Oleh kerana suhu tidak berubah, maka tenaga kinetik juga akan tidak berubah. Okey, kemudian okey, tenaga kinetik ataupun ada yang kata momentum boleh diterima ya. Jadi oleh kerana suhu tidak berubah, maka tenaga kinetik juga akan dimalarkan. Maka untuk soalan di satu, apakah yang berlaku kepada tenaga kinetik? Maka jawapan awak dimalarkan. Okey. Jadi samalah macam tadi ya, dimalarkan, tidak berubah, unchanged, constant. Okey, ini boleh digunakan. Berikan satu sebab untuk jawapan anda, kenapa tenaga kinetik dimalarkan? Kerana suhu pun dimalarkan ataupun suhu tidak berubah. Okey, jadi kita pergi pada soalan yang seterusnya. Okey, contoh soalan nombor 6. Okey, ni soalan nombor 6. Cikgu cuma ambil bahagian A sahaja. Okey, kat sini ada satu segitiga ni yang membantu awak untuk mengingat hukum gas. Okey, yang saya sebutkan tadi, cikgu sebutkan tadi itu adalah hukum gas. Okey, hukum gas dia ada tiga. Yang pertama Boyle's Law, Charles Law dan juga hukum tekanan. Jadi kuantiti yang akan digunakan untuk menghubungkaitkan di antara ketiga-ketiga kuantiti adalah P, V dan juga T. Jadi untuk hukum Boyle, okey kat atas ni P, V. Okey, jadi untuk hukum Boyle, P berubah, V berubah, apa jadi pada T? T akan constant. Okey, ini adalah hukum Boyle. Yang kedua, awak ada V bahagi dengan T. V bahagi dengan T, dia adalah hukum Charles. Okey, jadi untuk hukum Charles, persamaan dia adalah V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Jadi untuk hukum Charles, apa yang constant? Masih lagi, jisim dan juga tekanan. Untuk hukum tekanan, okey, untuk hukum tekanan, persamaan dia adalah P1, T1 sama dengan P2, T2. Jadi apa yang dimalarkan? M dengan V. Jadi jika awak refer pada tiga kuantiti yang diberi, jika awak ada hubungan di antara P dengan V, T dimalarkan. Kalau awak ada hubungan di antara P dengan T, V dimalarkan. Dan yang ketiga, kalau ada hubungan di antara V dengan T, P dimalarkan. Di mana persamaan bagi ketiga-tiga hukum gas semuanya akan mempunyai jisim gas yang tetap ataupun bilangan zarah-zarah gas yang sama. Jadi untuk hukum P bahagi dengan T, maka ia merujuk kepada hukum tekanan. Jadi awak boleh ingat segitiga ini supaya awak boleh hafal hukum tekanan ini dengan hukum gas ini dengan mudah. Okey, berbalik pada soalan 6A. Nyatakan hukum Boyle. Jadi seperti mana yang awak tahu, bila dia tanya awak hukum, awak boleh gunakan dalam bentuk ayat ataupun awak boleh gunakan persamaan yang mengaitkan hukum Boyle. Jadi untuk hukum Boyle, awak ada persamaan P1, V1 over 2, P2, V2. Jadi kalau awak ingat balik contoh yang cikgu pernah bagi pada siri yang pertama dulu tentang hukum Kepler ketiga, jika awak tak nyatakan, tidak menyatakan dalam bentuk ayat hukum ke masuk ke definisi, maka awak boleh gunakan persamaan yang menghubungkaitkan kuantiti yang terlibat di dalam hukum Boyle. Jadi untuk hukum Boyle, kuantiti yang terlibat adalah tekanan dan juga isi padu. Jadi seperti mana yang awak tahu tadi, tekanan dan isi padu berkadar songsang. Maka apa yang boleh awak buat? Awak boleh tuliskan hubungan kat sini dengan syarat awak define P adalah pressure, okay, iaitu tekanan, dan apa itu V? Isi padu. Maka apa itu hukum Boyle? Hukum Boyle menyatakan bahawa tekanan berkadar songsang dengan isi padu. Maka lengkaplah
Okey, jawapan awak untuk melayakkan awak dapat markah 1 untuk hukum bond. Okey, ini contoh. Okey, yang ini contoh ni cikgu tak ambil awal. Ini contoh yang ketujuh. Cikgu ambil pada bahagian yang hujung soalan. Okey, mari kita lihat contoh yang ketujuh. Contoh yang ketujuh merujuk kepada bekas yang digunakan dalam rajah tujuh menyebabkan ketulan ais bertukar kepada air dengan cepat. Jadi, bila awak refer pada pernyataan soalan, dia bagi tahu bekas itu dia menyebabkan ais itu cepat cair. Jadi, bila ais itu cepat cair, menyebabkan bekas itu mudah untuk menyerap haba. Jadi, apa pengubah suaian yang perlu awak lakukan? Iaitu awak kena pastikan bahawa ais itu tidak mudah lebur ataupun mengelakkan ketulan ais daripada bertukar kepada air dengan cepat. Maksudnya kita tak nak ada, okay, kita tak nak ais itu bertukar kepada cecair dengan cepat. Maka apa yang perlu awak tahu tentang situasi bagi soalan ini adalah dengan mengambil kira haba yang dipunyai ataupun yang perlu awak tentukan terhadap bekas tersebut. Sekarang ni bila awak ada suatu bekas, awak kena elakkan haba daripada masuk. Kalau haba masuk ke dalam bekas, maka ais tadi dia akan serap haba yang menyebabkan dia akan cair. Maka lebih mudah untuk dia, okay, ais tadi bertukar menjadi air. Jadi aspek pertama yang dia minta awak pertimbangkan adalah muatan haba tentu bekas. Okay, dia punya keyword kat sini bekas. Jadi sekarang awak nak bekas itu cepat panas ke lambat panas? Kalau cepat panas, ais akan cepat cair. Kalau lambat panas, maka ais akan jadi lambat cair. Maka pilihan di sini ialah muatan haba tentu mestilah besar. Okey, muatan haba tentu mestilah besar. Okey, sebab kenapa muatan haba tentu mesti besar? Okey, di antara option yang awak boleh tulis, dia lambat panas ataupun lambat serap haba. Ataupun awak boleh letak melambatkan masa peleburan. Okey, kat sini cikgu nak bagi satu lagi tips yang penting. Jika soalan minta awak menyatakan pilihan, kemudian minta awak nyatakan sebab pada pilihan awak, contohnya muatan haba tentu pilihan awak adalah besar, sebab katakanlah awak agak ragu-ragu dengan sebab yang awak tulis, maka tak ada masalah sekiranya awak nak tulis lebih daripada satu sebab. Yang penting jawapan awak itu tidak kontra. Tidak kontra tu maksudnya tak kisahlah untuk ciri ataupun untuk sebab awak letak besar, kemudian dalam masa yang sama, besar ke kecil, awak pergi letak jawapan kecil. Contoh eh. Jadi kalau awak letak besar, betul, kecil salah. Jadi awak akan kehilangan markah. Jadi untuk yang ini tak boleh kontra. Awak kena pilih besar ataupun kecil. Tetapi untuk sebab, okay, awak ada pilihan untuk menulis lebih daripada satu jawapan. Tetapi syarat dia sama juga, tidak kontra. Contoh kat sini awak tulis lambat panas, kemudian dalam masa yang sama awak letak cepat panas. Satu betul, satu salah, maka dua-dua dikira salah. Jadi tolong hati-hati. Sebab ada masanya kadang-kadang, biasalah pelajar ni, murid-murid ni dia takut dia hilang markah, jadi dia cuba nak memerangkap. Okey, cikgu yang tanda kertas tu, kalau cikgu kurang peka, mungkin dia akan bagi markah. Okey, so selamatlah. Tapi kalau cikgu awak tanda, dia semak betul-betul, daripada awak dapat markah satu, awak akan hilang dapat markah four. Kosong. Jadi perlu berhati-hati. Yang kedua, bahan penutup bekas tersebut. Okey, bahan penutup bekas. Okey, ini bahan untuk penutup bekas. Jadi kalau tengok dalam gambar rajah dia pakai kertas. So kalau ikut kertas ni sesuai ke tak? Okey, sudah tentulah tidak sesuai sebab kertas nipis, maka haba senang untuk masuk ke dalam bekas. Jadi awak kena buat okey, awak kena pilih apakah yang sesuai dijadikan penutup bekas tersebut. Jika dilihat pada situasi dalam kehidupan seharian, okay, awak ada termos, awak ada bekas minuman, awak ada bekas makanan, okay, dia ada penutup. Jadi dari situ awak boleh generate idea, oh apa jenis penutup yang biasa digunakan. Yang antaranya ialah awak ada polystyrene, okay, yang warna putih itu, okay, ataupun awak ada, kalau tak pasti apa nama bahan tersebut, maka jawapan awak yang selamat adalah penebat haba. Maksud penebat haba, bila haba tu terkena pada penutup, maka dia akan
simpan haba tu. Maka haba itu tidak akan berpindah ke dalam bekas yang menyebabkan ais cepat cair. Penampak haba ni boleh juga awak gantikan dengan konduktor haba. Kalau awak tulis konduktor haba, salah. Jadi apa yang perlu awak betulkan? Konduktor haba yang lemah. Yang lemah tu maksudnya penampak haba yang baik. Okey, ini adalah untuk jenis bahan ataupun penutup bekas. Okey, di mana reason yang boleh awak tulis? Awak boleh sama seperti reason di atas, tak ada masalah. Okey, kalau awak nak fikirkan reason yang lain pun boleh. Okey, iaitu awak letak kurang haba diserap. Okey, jadi untuk soalan berkaitan dengan haba, di antara perkara penting yang perlu awak pertimbangkan adalah dua. Yang pertama, ciri bahan tersebut awak memerlukan haba ataupun ciri bahan yang diperlukan tidak memerlukan haba. So dalam kes ini kita nak pastikan ais itu tidak cepat cair. Maksudnya kita tak nak haba. So bila kita tak nak haba, maksudnya kita kena pastikan bahawa bahan yang digunakan untuk bekas ataupun untuk penutup bekas adalah bahan yang mempunyai yang merupakan penebak haba yang baik ataupun konduktor haba yang lemah. Yang ketiga adalah reka bentuk tambahan. Jika awak pernah gunakan termos air, awak tahu di dalam termos air, fungsi termos air adalah untuk memastikan air yang ada dalam tu sentiasa kekal panas. Kalau awak ada ais, okay, kalau ingat balik ada bekas ais, di antara bekas ais tu dia ada lapisan luar dan juga lapisan dalam. Jadi untuk reka bentuk tambahan ni, awak perlukan sedikit idea lah untuk menulis jawapan. Okay, jadi awak boleh refer kepada aplikasi dalam kehidupan seharian, apa yang berlaku dalam kehidupan seharian, apa yang digunakan dalam kehidupan seharian untuk membantu awak mendapat idea memilih jawapan. Jadi untuk reka bentuk tambahan, di antara option jawapan yang boleh dipilih adalah lapisan vacuum. Okey, ataupun awak ada lapisan dui lapis. Ataupun awak kata permukaan berkilat. Okey, kalau awak punya pilihan adalah lapisan vacuum dia apa? Okey, awak boleh gunakan reason yang sama seperti ciri yang pertama, ciri yang kedua, iaitu lambat panas. Okey, dalam soalan dia tak nyatakan lambat panas, maka awak boleh gunakan reason lambat panas. Yang awak tak boleh guna adalah ketulan ais bertukar kepada air dengan cepat. Kenapa tak boleh? Sebab dalam soalan telah diberi pun maklumat tersebut, maka awak tak boleh ulang apa yang diberi dalam soalan dalam pilihan jawapan untuk sebab. Selain pada lambat panas, kita boleh letak lambat masa melebur. Atau kalau awak letak jawapan awak berkilat, jadi kalau reka bentuk tambahan pada bekas itu dekat luar ni, awak letakkan dia punya, awak kotakan dia dengan shiny surface, iaitu awak ada shiny paint ke, maka dia boleh menyebabkan haba tadi dipantulkan. Jadi dia akan bertindak sebagai pemantul haba. Okey, pemantul haba. Ataupun awak boleh letak susah serap haba. Jadi kat sini kalau awak tengok option bagi reason, semuanya berkaitan dengan haba. Jadi cikgu harap awak boleh faham tentang pemilihan kriteria bagi suatu ciri yang dinyatakan. Okay, satu ciri pilihan kriteria yang paling sesuai untuk menentukan setiap ciri yang ditanya dalam soalan. Okey, contoh yang terakhir untuk soalan, untuk bahagian A, iaitu contoh yang ke-8. Jadi untuk contoh yang ke-8 ni masih lagi bab haba. Okey, so di antara soalan yang famous adalah bab haba, sebab dalam bab haba, okey, banyak aras soalan yang boleh diuji dan juga banyak bentuk soalan yang boleh ditanya. Jadi kita lihat soalan nombor 8. Rajah 8 menunjukkan dua model kuali. Jadi awak tahu lah bila sebut kuali, kuali ni tujuannya apa? Tujuannya satulah, iaitu untuk memasak. Jadi dia bagi awak model A, model B dengan ciri-ciri yang berbeza. Model A berkilat tapi model B gelap.
Model A, muatan haba tentu tinggi. Model B, muatan haba tentu rendah. Jadi untuk yang ini, maksud yang ditanya adalah muatan haba tentu. Seperti mana yang cikgu terangkan sebelum ini, untuk maksud awak ada dua option, sama ada awak nak tulis dalam bentuk ayat ataupun awak nak tulis menggunakan persamaan ataupun rumus. Okey, namun begitu kebanyakan maksud bagi kuantiti fizik boleh digantikan menggunakan persamaan atau rumus dengan syarat awak define apakah kuantiti yang mewakili setiap simbol dalam persamaan tersebut. Namun begitu, ada beberapa kuantiti fizik yang hanya boleh dinyatakan maksudnya dalam bentuk ayat. Contohnya adalah muatan haba tentu. Okey, jadi macam mana awak nak ingat definisi muatan haba tentu dengan senang? Jadi cikgu bagi awak tips kat sini. Jadi apa persamaan yang ada muatan haba tentu? Awak ada Q sama dengan MC theta. Yang mana satukah mewakili simbol bagi muatan haba tentu? C. Maka C sama dengan Q per M theta. Jadi awak tak boleh letak kat sini C sama dengan Q bagi M theta. Kemudian awak buat Q haba M jisim theta. Ya, theta bukan suhu, theta adalah perubahan suhu. Okey, jadi untuk yang ini jawapan seperti ini tidak diterima. Okey, jawapan seperti ini tidak diterima. Okey, jawapan yang diterima adalah dalam bentuk ayat lengkap. Jadi bagaimana awak nak ingat maksud muatan haba tentu ini dengan mudah? Okey, di sini cikgu ajar awak. Yang pertama, awak nyatakan tentang Q. Yang kedua, awak nyatakan jisim. Yang ketiga adalah awak nyatakan tentang perubahan suhu. Maka apakah definisi bagi muatan haba tentu? Jadi yang pertama, haba yang diperlukan. Yang kedua apa? Jisim. Haba yang diperlukan untuk, okey sekejap ya, cikgu labelkan ni. Okey, ni nombor 2, ni nombor 3. Okey, yang pertama tadi haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu. Okey, sebab theta adalah perubahan suhu. Okey, menaikkan suhu. Yang ketiga apa? Jisim, iaitu 1 kg bahan sebanyak 1 darjah Celsius. Maka penting ada perkataan 1 darjah Celsius, 1 kg. Okey, kalau ikutkan awak boleh bina ayat awak yang lain, haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu sebanyak 1 darjah Celsius bagi 1 kg bahan pun boleh. Yang penting mesti ada apa itu Q, apa itu M, apa itu theta. Dengan syarat awak menyatakan ia spesifik kepada 1 kg bahan di mana peningkatan suhu dia sebanyak 1 darjah Celsius. Maka barulah awak akan dapat markah 1 untuk definisi ataupun maksud bagi muatan haba tentu. Soalan B1, okay, ini hampir sama dengan soalan nombor 7 tadi. Diminta awak nyatakan ciri dan sebab kepada pilihan ciri. Jadi untuk kat sini, cikgu copy and paste gambar tadi. Okay, supaya mudah untuk awak rujuk. Jadi yang pertama, dia cuma nyatakan dalam soalan. Ya, tiap soalan, tiap kali awak dapat soalan, awak keluarkan apa maklumat yang penting yang nak. Dia cuma nak awak nyatakan ciri-ciri kuali yang sesuai digunakan untuk memasak. Itu sahaja. Okay, jadi maklumat soalan yang diberi itu umumlah. Okay, jadi kalau umum, awak ada banyak pilihan untuk sebab kalau dia kata digunakan untuk memasak dengan cepat, maka dengan cepat tu awak tak boleh gunakan sebagai reason. Baik untuk reason pertama ataupun reason yang kedua. Okey, jenis permukaan. Okey, dalam jenis permukaan awak ada dua je. Nak guna permukaan berkilat ke permukaan yang gelap? Maka jawapan dia ialah, jadi untuk memasak kita pilih permukaan apa? Okey, sebab awak tahu bila nak memasak, awak dia nak cepat masak. Bila cepat masak, dia perlu cepat serap haba. So, di antara permukaan berkilat dengan permukaan gelap, mana yang akan serap haba dengan cepat? Maka jawapan awak adalah gelap. Okey, reason. Senang serap haba.
ataupun paling senang cepat panas. Ha, biasanya kalau masak mesti kita nak cepat masak kan? Jadi bila cepat masak mestilah kena cepat panas. Okey, ciri yang kedua adalah muatan haba tentu. Oleh kerana awak nak cepat panas, maka muatan haba tentu awak mesti apa? Mesti kecil. Jika dibandingkan dengan soalan tadi, kita nak ais itu lambat cair, kita tak nak bekas itu cepat panas, maka sebab itu pilihan muatan haba tentu mestilah besar. Dalam kes ini, kita nak ciri-ciri kuali. Di mana ciri kuali yang kita pilih adalah kuali yang boleh memasak dengan cepat. Jadi bila memasak dengan cepat, maka apa kriteria penting yang awak perlu tahu? Kuali itu mestilah mudah dipanaskan. Jadi bila mudah dipanaskan, muatan haba tentu perlu kecil. Jadi sebab awak boleh gunakan sebab yang sama, iaitu cepat panas. Ataupun awak kata peningkatan suhu tinggi ataupun peningkatan suhu cepat. Okey, kalau awak refer kepada persamaan Q equal to MC theta, sebenarnya awak boleh terangkan in term of muatan haba tentu. So kenapa muatan haba tentu awak kecil? Sebab awak nak perubahan suhu yang besar. Sebab C dengan theta ni adalah berkadar song. Jadi sebenarnya daripada persamaan, awak boleh jadikan Q sebagai ciri ataupun Q sebagai sebab. Begitu juga dengan jisim, sebagai ciri atau sebagai sebab. C dan juga theta. So dalam kes ni, ciri yang dipilih adalah C, maka untuk sebab awak boleh gunakan theta. Kalau awak nak pakai jisim tak boleh, sebab sekarang kita tak tahu sama ada jisim dia sama ataupun beza. Tapi dalam kes ni, theta akan berbeza disebabkan permukaan dia gelap ataupun berkilat. Dalam kes ni, apa yang dimalarkan? Q dimalarkan, jisim dimalarkan. Jadi yang berubah adalah C dengan theta. Maka jika awak jadikan C ini sebagai ciri, maka theta ini boleh dijadikan sebagai sebab. Okey, itu tips yang seterusnya yang awak boleh guna pakai untuk menentukan soalan yang melibatkan pemilihan dan juga sebab kepada pemilihan tersebut. Soalan C berdasarkan jawapan DB. So DB ni awak ada B1 ciri dan juga sebab, B2 ciri dan juga sebab. Raja 8 di atas, okey, tentukan model kualiti dalam raja 8 di atas yang dapat menyerap haba yang berkesan. So di antara model A dengan model B, yang manakah memenuhi ciri yang dinyatakan, iaitu gelap dan juga muatan haba tentu kecil? Okey, kat sini dia pakai rendah. Okey, kalau tak letak rendah, orang letak kecil, nak letak rendah pun boleh, tak ada masalah. Okey, sebab ini kita kira sererti lah. Jadi kalau dalam soalan dia pakai rendah, awak letak rendah kat sini. Tapi nak gantikan kecil pun tak ada masalah. Jadi yang memenuhi ciri kedua-dua, ciri adalah model B. Jadi awak boleh letak B. Kemudian untuk markah yang kedua, dia minta awak nyatakan beri sebab. Jadi bila beri sebab, awak boleh pilih sama ada sebab itu ciri yang pertama, sebab itu ciri yang kedua, sebab itu ciri yang kedua, ataupun sebab itu sebab itu adalah sebab yang kedua. Okey, jadi kat sini awak ada 4 pilihan bagi sebab. Sama ada sebab gelap ataupun senang serap haba, cepat panas, ataupun muatan haba tentu kecil, rendah, ataupun peningkatan suhu cepat. Jadi awak boleh pilih salah satu daripada pilihan jawapan yang telah ditulis pada soalan B1 dan juga B2. Maka awak akan dapatlah markah keseluruhan bagi soalan C, 2 markah. Okey, yang terakhir untuk soalan nombor 8 ni adalah soalan yang melibatkan pengiraan. Seperti mana yang murid-murid tahu, di dalam kertas 2 soalan yang melibatkan pengiraan, okey, iaitu soalan menganalisis, markahnya adalah 24 markah. Jadi 24 markah tu adalah suatu nilai yang agak besar. So di antara soalan yang biasa ditanya yang melibatkan pengiraan adalah soalan nombor 8. Jadi kalau dilihat pada peruntukan markah ini beri, awak ada 3 dan juga 2, menjadikan markah keseluruhannya adalah 5 markah. Jika dilihat juga pada soalan, dia ada D1 dan juga D2. Kenapa dia tak buat D lepas tu E? Okey, kenapa D1, D2? Kerana jawapan bagi D2 ini ada kaitan dengan nilai pada D1. Okey, jadi nilai yang awak dapat untuk D2 ini ada kaitan dengan nilai D1. Jadi sebab itu awak kena pastikan D1 awak ini dikira dengan betul supaya penggantian nilai ke D2 itu melayakkan awak dapat markah penuh 2 markah. Mari kita lihat apakah maklumat yang terdapat pada soalan ini. Sebuah ceret mengandungi 0.5 kgi. Jadi keluarkan maklumat awak ada OKG, jisim. So simbol bagi jisim
mg, 0.5 kg. Yang kedua, haba yang diserap oleh air adalah 16 joule. Kat sini dia cakap haba. Kalau haba, unitnya adalah joule sahaja. Tetapi bila awak ada joule per saat, okay, bila unitnya adalah joule per saat, sebenarnya dia merujuk kepada kuasa, iaitu 16 joule per saat. Okay, walaupun dalam soalan dia kata purata haba yang diserap oleh air adalah 16 joule per saat, sebenarnya 16 joule ini mewakili nilai bagi kuasa dan dipanaskan selama 25 minit. Jadi ini adalah maklumat penting yang dinyatakan dalam soalan. Soalan di satu, jumlah haba yang diserap oleh air. Jika dilihat pada bab haba, rumus yang paling famous adalah Q equal to MC theta. Jadi untuk dapatkan jumlah haba, maka awak boleh gunakan Q sama dengan MC theta. Okey, jadi bagaimana awak nak tahu persamaan yang awak pilih itu sesuai ataupun tidak, awak boleh refer kepada kuantiti-kuantiti maklumat yang ada. Ada tak M? Ada, 0.5. Dalam soalan ada nyatakan tak C? Okey, kalau tak nyatakan C, awak tahu muatan tertentu bagi air, mungkin nilai dia tetap 4,200. Tetapi untuk perubahan suhu, ada tak dinyatakan dalam soalan? Tidak dinyatakan. Jadi apa yang perlu awak buat? Awak boleh nampak kat sini 3 markah. So apakah soalan, beza soalan pengiraan yang memperuntukkan markah 3 dan juga markah 2? Peruntukkan markah 3, kenapa markah 3? Sebab ia melibatkan pertukaran unit. Kenapa yang ini soalan dia 2 markah? Sebab dia hanya ada penggantian nilai dan juga jawapan akhir. Untuk soalan 3 markah, markah pertama adalah pertukaran unit. Biasanya pertukaran unit adalah bagi suatu kuantiti fizik yang tidak dinyatakan dalam unit SI. Markah kedua adalah penggantian nilai dan markah yang ketiga adalah jawapan akhir. Jadi di sini cikgu bagi awak beberapa option jawapan. Okey, jadi sebelum tu tadi awak bagi okey, persamaan Q MC theta tidak boleh digunakan. Maka apa persamaan yang boleh awak gunakan, yang awak boleh gantikan? Maka awak boleh gunakan Q sama dengan PT. Okey, Q sama dengan P, PT. Dalam soalan ada tak bagi maklumat tentang P? Ada, 16 joule per saat. Ada tak maklumat diberi tentang T masa? Ada, 25 minit. Jadi kat sini cikgu bagi awak dua option jawapan. Okey, persamaan dia yang perlu digunakan adalah persamaan yang kedua. Kenapa persamaan pertama tak boleh guna? Sebab maklumat bagi C dan juga theta tidak diberi. Maka awak perlu gunakan rumus yang kedua, iaitu Q sama dengan PT, untuk selesaikan soalan di satu. Okey, so kat sini cikgu akan bagi awak 5 option jawapan. Nanti cikgu akan bincangkan manakah di antara option jawapan itu melayakkan awak dapat markah penuh 3. Okey, option yang pertama, okey, murid-murid dia letak jawapan. Okey, dia buat Q sama dengan 16 kali dengan masa 25. Nilainya adalah 400. Okey, dia letak joule lah. Sebab dia kata jumlah haba. Haba memang unitnya adalah joule. Okey, option yang kedua. Okey, Q dia sama dengan 16 kali dengan 25 kali dengan 60. Okey, dia letak 24,000 J kg negatif 1. Degree Celsius negatif 1. Okey, option yang ketiga. Okey, Q sama dengan, yang ni digantikan ikut nilai P. Eh. P yang awak adalah 16 kali dengan 25 kali dengan 60. Jadi jalan kira dia sama tetapi unit akhir dia berbeza. Okey, jawapan dia sama 24,000 tapi kat sini dia letak unit dia J sahaja. Kalau untuk yang kedua, dia letak J, KJ negatif 1, degree Celsius negatif 1. Okey, option yang keempat. Nampak tak? Okey, option yang keempat, dia letak 16. Q tu sama dengan 16 kali dengan 25. Sama seperti option yang pertama. Okey, tetapi dia letak 400 J minit S negatif 1. Okey, nilai dia sama tetapi unit yang berbeza. Dan yang kelima, dia letakkan jawapan sebagai Q sama dengan 16 kali dengan 25 juga. Tapi dia jadikan unit dia adalah
Jadi 2 dengan 3 penggantian nilai dia sama tetapi unit dia berbeza. Nombor 1, 4 dan juga 5 penggantian nilai sama tetapi ketiga-tiga unit adalah berbeza. Jadi di dalam fizik di antara perkara penting yang ditekankan bagi soalan yang melibatkan pengiraan adalah unit akhir bagi kuantiti tersebut. Okey, unit akhir bagi kuantiti tersebut. Walaupun jawapan akhir awak betul, tetapi unit yang ditulis salah, maka awak akan kehilangan markah yang terakhir. Kalau 3 markah, awak akan kehilangan markah yang ketiga. Kalau soalan itu 2 markah, awak akan kehilangan markah kedua. Jadi bagaimana? Okey, seperti mana cikgu terangkan tadi untuk soalan nombor 1, kalau awak ingat lagi, tentang nilai H. Jadi awak tahu H adalah kedalaman. Maka unit SI bagi kedalaman adalah apa? Unit SI bagi kedalaman adalah meter. So sama juga dalam soalan ni. Awak kena lihat satu persatu. Adakah jisim diberi dalam unit SI? 0.5 kg? Ya. Adakah kuasa diberi dalam unit SI? Joule per second? Ya. Adakah masa diberi dalam unit SI? Tidak. Sebab unit SI bagi masa ialah saat. Jadi markah pertama untuk soalan D ni adalah menentukan nilai T, iaitu awak ada 25 kali dengan 60. Maka jawapan awak ialah, maka masanya adalah 1500 saat. Jadi ini adalah markah pertama awak sebenarnya. Okey, markah pertama. Markah kedua adalah menggantikan nilai, okey, iaitu 16. Okey, Q sama dengan awak ada 16 untuk kuasa, kemudian didarabkan dengan 1500. Okey. Ini adalah markah kedua dan markah ketiga adalah jawapan akhir. So 16 kali dengan 15, maka jawapan awak adalah 24,000 joule. Okey, sebab tenaga, maka unit bagi haba tenaga mestilah joule sahaja. Jadi untuk yang ini awak akan dapat, okey, markah pertama sebab awak ada penggantian masa yang betul, iaitu awak tukar minit kepada saat. Yang kedua, awak penggantian nilai yang betul mengikut tempat, iaitu P dengan T. Markah kedua dan markah ketiga adalah jawapan akhir berserta unit yang betul. Okey, kalau untuk soalan nombor 2, awak akan dapat markah yang berapa? Markah pertama, markah kedua tetapi markah ketiga tak dapat. Kenapa? Sebab unitnya salah. Faham? Jadi 2 dengan 3, yang 2 awak akan dapat 2 markah sahaja. Jawapan yang ketiga awak akan dapat 3 markah penuh. Jadi sebab itu unit akhir sangat penting untuk awak tentukan berdasarkan kuantiti yang ditanya dalam soalan. Kemudian untuk soalan nombor 1, okay, kita lihat berapa markah. Awak gantikan P, betul, iaitu P mewakili kuasa. Awak gantikan T, masa, betul. Okay, jadi kat sini awak akan dapat markah yang kedua. Markah pertama tak ada sebab awak tak tukar minit kepada saat. Markah kedua awak dapat sebab awak tukarkan nilai itu mengikut nilai tempat ataupun persamaan. Tetapi unit akhir awak tak akan dapat sebabnya unit dia salah. Walaupun 16 kali 25 ialah 400 tetapi unit akhirnya salah, maka awak tak akan dapat markah ketiga. Jadi untuk ini awak hanya akan dapat 1 markah. Tadi yang kedua awak akan dapat 2 markah. Yang ketiga 3 markah. Okey, untuk soalan jawapan pilihan yang keempat, awak ada Q sama dengan 16 kali dengan 25. Okey, untuk penggantian nilai awak akan dapat markah kedua. Markah pertama awak tak dapat sebab tiada pertukaran unit minit kepada saat. Tetapi unit akhirnya apa? Okey, 16 kali 25 betul 400. Jadi apa unit bagi? Bagaimana awak nak menentukan unit akhir sekiranya awak tak pasti apa unit akhirnya? Jadi persamaan apa yang awak guna tadi? Q sama dengan PT. Okey, Q sama dengan PT. Apa unit bagi kuasa? Joule per saat. Apa unit bagi T yang awak gunakan? Minit. Maka awak boleh letakkan jawapan awak 400 joule minit S negatif 1. So untuk ini awak akan dapat markah yang ketiga. Melayakkan awak dapat markah 2 markah. Yang tak ada markah pertama sebab tiada pertukaran unit. Jadi kalau ikutkan unit akhir tak semestinya awak nyatakan dalam unit SI. Awak boleh nyatakan dalam sebarang unit. Yang penting unit itu adalah betul. Jadi cara yang paling senang untuk awak pastikan apakah unit akhir bagi suatu kuantiti yang awak memang betul-betul tak pasti apakah unit akhirnya, maka jika nombor awak ada P kali dengan T, maka unit pun P kali dengan T. Kalau awak perlu ringkaskan, awak ringkaskan. Kalau tidak lagi boleh diringkaskan,
maka itulah unit akhir bagi nilai yang dicari. So kat sini kita biasanya kita akan letak kuasa positif dekat depan, kemudian baru kita letakkan kuasa negatif. Jadi sebab itu unit dia adalah joule minit per saat. Okay, joule minit per saat. Untuk soalan nombor 5, okay, markah pertama awak tak dapat, awak akan dapat markah kedua untuk apa? Markah kedua untuk penggantian nilai yang betul. Dan markah ketiga awak tak dapat sebab unit akhirnya adalah salah. Okay, jadi untuk ini awak akan dapat satu markah sahaja. Okay, jadi cikgu harap awak boleh faham bagaimana nak menentukan, okay, yang bagaimana nak membezakan soalan pengiraan 3 markah dan 2 markah. Yang soalan pengiraan yang markahnya adalah 3 mesti melibatkan pertukaran unit. Kalau dia tak melibatkan pertukaran unit, maksudnya awak terpaksa menggunakan satu persamaan gabungan. Contohnya, awak gunakan persamaan PT sama dengan MC theta. Kalau ikutkan, awak ada persamaan Q MC theta atau Q sama dengan PT. Bagi contoh soalan kebat, awak mungkin memerlukan, murid-murid mungkin memerlukan gabungan di antara dua kuantiti, okay, dua persamaan untuk menghasilkan satu persamaan baru. Jadi untuk ini juga boleh melibatkan soalan pengiraan yang bernilai 3 markah. Okey, soalan yang kedua, tadi seperti mana yang cikgu nyatakan di awal soalan tadi, kenapa soalan nombor 2? Sebab nilai soalan nombor 2 ini ada kaitan dengan soalan nombor 1. Jadi apa soalan nombor 2? Di 2, kenaikan suhu. Jadi kenaikan suhu simbolnya adalah theta. Jadi apa persamaan yang ada theta? The only one persamaan yang ada theta adalah Q sama dengan MC theta. Jadi apa nilai Q yang paling tepat tadi? 24,000. Berapa nilai jisim? Adakah jisim dalam unit SI? Ya, 0.5. Berapa perubahan suhu? Okey, perubahan suhu, okay, kat sini awak ada muatan hal tertentu 4,200 dan perubahan suhu adalah theta. Okey, jadi theta adalah bersamaan dengan 11.42857 darjah Celsius. Jadi untuk ini boleh tak awak bundarkan kepada 2 titik perpuluhan? Okey, jadi untuk jawapan akhir yang ini awak boleh bundarkan kepada 2 titik perpuluhan sebab dia melibatkan nombor perpuluhan. Maka awak boleh letakkan ataupun ringkaskan jawapan itu sebagai 11.43 darjah Celsius. Jadi markah pertama untuk gantikan nilai, markah kedua berserta unit yang betul, markah kedua. Okey, pastikan unit betul terutamanya soalan yang melibatkan pengiraan. Tetapi sekiranya awak memang betul-betul ragu, memang tak tahu apa unit akhir, jadi lebih baik jangan tulis. Okey, walaupun mungkin awak ada kemungkinan untuk hilang markah kedua, tetapi okey, ada ketikanya kalau awak gantikan semua ni memang dalam unit SI, okey, jadi tak ada masalah. Walaupun awak terlupa nak letak unit, awak boleh dapat markah penuh lagi. Tetapi untuk soalan pengiraan memang penting jawapan akhir berserta unit yang betul. Okey, nampaknya kita dah selesai pun untuk contoh soalan bahagian A. Maka kita akan pergi ataupun beralih kepada satu contoh soalan bagi bahagian B. Mari kita lihat soalan bagi bahagian B. Okey, soalan B, cikgu ambil contoh soalan. Soalan B patutnya ada 2 soalan, Soalan 9 dan juga soalan 10. Jadi kat sini cikgu pilih soalan nombor 9 sebab ini adalah soalan tingkatan 4. Darjah 9.1 menunjukkan lelaki berdiri di hadapan sebuah cermin melengkung dengan imejnya terbentuk dalam cermin. Jadi maklumat yang diberi, okay, cermin melengkung. Jadi bila sebut tentang cermin melengkung, awak ada 2 jenis sahaja cermin melengkung, iaitu awak ada cermin cembung ataupun cermin cekung. Kalau ikutkan kita ada 3 jenis cermin, cembung, cekung dan juga satah. Tapi untuk yang ini dia punya keyword adalah cermin melengkung. Kemudian dia bagi tahu image terbentuk di dalam cermin. Bila sebut tentang image, awak akan ada 3 pilihan ciri-ciri image. Yang pertama, awak ada maya, okay, nyata atau maya. Kemudian awak ada tegak atau songsang. Size dia ada 3. Sama ada size kecil,
sama ataupun lebih besar. Jadi ini merupakan ciri-ciri bagi image. Jika dilihat pada gambar rajah, sebenarnya pada gambar rajah awak dah boleh tentukan beberapa ciri image. Okey, awak boleh tentukan salah satu, okey, tiga di antara ciri-ciri image. Yang pertama, awak boleh refer, okey, yang kat luar ni sebenarnya objek. Orang sebenar ni adalah objek. Jadi apa yang terbentuk dekat dalam cermin ini adalah image. Jadi oleh kerana image terbentuk pada cermin, maka ciri dia yang pertama mesti apa? Maya. Kemudian kalau refer pada gambar rajah ni juga, okey, kepala dia kat atas, kemudian dalam cermin pun di atas, maka apa ciri dia yang kedua? Tegak. Kemudian apa berlaku kepada saiz image berbanding dengan saiz objek? Dia dapati saiz image adalah lebih besar. Jadi dari sini awak dah boleh tentukan ciri-ciri image yang terbentuk oleh cermin melengkung. Soalan yang pertama, nyatakan fenomena cahaya yang terlibat dalam pembentukan image. Jadi bagaimana awak nak memilih jawapan ini? Jadi untuk fenomena cahaya, kita ada empat fenomena cahaya: pantulan, pembiasan, pembelawan, interferen. Jadi bagaimana awak nak pastikan pilihan jawapan awak itu betul? Jadi apa maklumat penting tadi yang ada dalam soalan? Cermin. Bila mediumnya adalah cermin, maka satu-satunya fenomena yang akan berlaku ialah apa? Maka jawapan dia adalah pantulan. Kalau digantikan cermin dengan kanta, maka fenomena cahaya yang berlaku adalah pembiasan. Jadi sebab itu penting, ya, kata kunci ataupun maklumat penting dalam soalan ini awak gariskan. Okey, yang seterusnya, berdasarkan rajah 9.1, terangkan bagaimana imej lelaki yang dibesarkan terbentuk pada cermin melengkung. Awak nampak dia punya kata kunci terangkan? Jika awak masih ingat lagi tentang kata-kata kunci dalam siri yang pertama yang lalu, untuk kata kunci terangkan, awak boleh terangkan dalam bentuk perkataan, dalam bentuk ayat, kemudian awak boleh gunakan bantuan gambar rajah untuk terangkan jawapan. Okey, dengan bantuan gambar rajah sebenarnya ia membantu awak untuk mendapat markah dengan lebih baik. Jadi kat sini cikgu akan bagi awak dua pilihan. Yang pertama, menyatakan dalam bentuk ayat. Yang kedua, awak nyatakan ataupun awak gunakan bantuan gambar rajah untuk menerangkan jawapan. Seperti mana yang cikgu bagi tahu pada siri yang lalu, untuk soalan yang berkaitan dengan bab cahaya, penerangan menggunakan bantuan gambar rajah sangat-sangat membantu awak untuk mendapatkan markah penuh. Soalan ni bila cikgu bagi pada anak-anak murid cikgu, majoriti hanya mendapat satu atau dua markah. Majoriti hanya dapat satu markah. Kebanyakannya, sorry bukan majoriti, majoriti mendapat kosong markah. Kosong markah kerana apa? Okey, penerangan dia itu tidak tepat. Okey, tidak tepat. Kalau awak ingat balik, cermin ataupun kantang, awak kata dekat. Perkataan dekat itu tak boleh terima sebab bila sebut tentang cermin ataupun kantang, perlu awak nyatakan kurang ataupun akhir, okay, kurang dari titik fokus, berada tepat pada titik fokus, berada di antara titik fokus dan dua titik fokus, ataupun berada tepat pada dua titik fokus, ataupun berada lebih daripada dua titik fokus. Itu F lah. Okey, jadi sebab itu bila awak nak nyatakan dalam bentuk ayat ini, perlu dinyatakan dalam ayat yang lengkap. Kemudian pemilihan perkataan yang dipilih pun, okay, yang dipilih pun perlu berhati-hati kerana ia boleh menyebabkan awak kehilangan markah. Okay, mari kita lihat contoh jawapan secara awak terangkan dalam bentuk ayat. Yang pertama, oleh kerana cermin melengkung, jadi awak tahu satu-satunya cermin yang boleh membesarkan imej adalah cermin cekung. Jadi sebab itu markah pertama awak adalah menyatakan jenis cermin yang digunakan, sama ada cembung ataupun cekung. Jadi oleh kerana imej yang dihasilkan adalah besar, maka satu-satunya cermin yang boleh membesarkan imej adalah cermin cekung. Kalau awak ada tiga cermin, cermin sata, cembung, cekung. Kalau awak gunakan cermin sata, ciri dia akan sama. Tak kisahlah awak letakkan dia dekat dengan cermin ke, jauh daripada cermin ke, maka dia akan sentiasa bagi awak ciri yang pertama, maya. Kemudian tegak. Okey, ini paling senang awak tengok cermin muka di rumah. Bila awak duduk kat depan cermin, awak tengok imej awak terbentuk di cermin. Maka ia adalah
Maya. Yang kedua, kepala awak masih lagi di atas, kaki di bawah, maka tegak. Kemudian saiz yang awak nampak dalam cermin dengan yang real adalah sama. Jadi ciri bagi cermin sata adalah sentiasa maya, sentiasa tegak, sentiasa sama saiz. Okey, maksudnya compare tu objek. Manakala untuk cembung, ciri dia masih lagi sama, iaitu maya, tegak, tetapi saiz dia adalah sentiasa saiz lebih kecil. Oleh kerana dalam soalan dia bagi awak satu cermin melengkung yang pada awalnya awak tak tahu cermin cembung ataupun cermin cekung, tetapi berdasarkan imej yang terbentuk saiznya adalah lebih besar, maka awak tahu cermin yang digunakan adalah cermin cekung. Kerana cermin cekung akan menentukan ciri imej yang pelbagai. Boleh nyata, boleh maya, boleh tegak, boleh songsang, saiz sama ada kecil, lebih besar ataupun sama saiz. Okey, ciri-ciri imej ini akan jadi berbeza bagi cermin cekung bergantung pada kedudukan objek. Sama kedua objek awak, kurang daripada F, tepat pada F, di antara F dengan C, tepat pada C ataupun lebih daripada C. Bila awak ubah kedudukan objek, maka awak akan menghasilkan ciri imej yang berbeza. Jadi yang pertama adalah cermin cekung. Yang kedua, bila awak nak hasilkan imej yang sentiasa besar daripada objek, dia mesti dekat dengan cermin. Tapi cikgu ingatkan sekali lagi, perkataan dekat dengan cermin itu tidak boleh digunakan. Okey, apa jawapan jawapan yang sesuai untuk menggantikan dekat dengan cermin? Maka jawapannya adalah jarak objek kurang daripada jarak fokus, ataupun awak boleh gunakan simbol yang mewakili jarak objek iaitu U dan jarak fokus iaitu F. So ini adalah markah kedua. Yang ketiga, awak boleh nyatakan bagaimanakah imej yang dibesarkan itu dihasilkan melalui rajah sinar. Kalau gunakan rajah sinar, nanti cikgu akan tunjukkan bagaimana cara pertama ataupun cara kedua yang lebih senang. Markah yang ketiga adalah menyatakan cahaya yang selari. So cahaya selari yang biru ni, bila terkena pada cermin cekung, cahaya tadi akan dipantulkan ke titik fokus. Okey, iaitu F kecil. So ini adalah markah ketiga, dan markah keempat, imej maya terbentuk. Maksudnya awak tunjukkan di manakah, membuktikan bahawa kenapa saiz imej itu besar, sebab okey dia berada kurang daripada F. Jadi untuk yang ini, majoriti dapat kosong sebab dia tak nyatakan jenis cermin. Yang kedua, dia tak boleh nyatakan di manakah kedudukan objek sebab dia cuma nyatakan dekat. Dan markah yang ketiga keempat ni memang okay, ramai calon tak terfikir, okay, ramai murid yang tak terfikir untuk menulis jawapan tersebut. Jadi majoriti hanya akan dapat markah satu saja, sama ada markah betul untuk cermin cekung ataupun betul untuk imej mayang. Tetapi jika awak gunakan bantuan gambar rajah, bantuan gambar rajah sebenarnya dia lebih mudah. Okay, yang pertama awak akan dapat markah, okay, oh ni dah nampak cermin cekung. Jadi awak akan dapat markah yang pertama. Awak boleh nak letak cekung kat sini. Letak cekung pun kita boleh nampak bentuk dia. Yang kedua, awak letakkan objek kurang daripada F, awak akan dapat markah kedua. Markah ketiga, awak lengkapkan okay, rajah sinar. Jadi untuk dapatkan pembentukan imej, mesti paling kurang ada dua rajah sinar. Yang pertama, cahaya yang selari terkena pada cermin akan dipantulkan ke titik fokus. Okey, ini adalah markah yang ketiga. Ataupun apa-apa cahaya yang melalui C, cahaya tadi akan dipantulkan pada laluan yang sama. Okey, dan markah yang keempat adalah ekstrapolasi. Okey, awak panjangkan garisan ke bahagian maya sebab dia maya, maka kita wakilkan dengan garisan putul-putul dan awak tentukan di manakah kedudukan imej. Okey, jadi imej akan terbentuk. So, patutnya imej awak ni awak pakai garisan putul-putul juga eh. Okey, menunjukkan bahawa dia adalah maya. So, di sini awak boleh nyatakan imej. Maka awak akan dapat markah yang keempat. Jadi jika dilihat pada dua option jawapan, menggunakan bantuan gambar rajah untuk terangkan jawapan lebih mudah, terutamanya bagi bab cahaya dan juga bab yang lain. Okey, jadi kat sini cikgu gunakan contoh bagi bab cahaya. Okey, awak dah ada satu markah, empat markah. Soalan yang seterusnya. Okey, ini adalah soalan tentang ciri seperti mana soalan nombor 7 dengan 8. Cuma untuk yang ini peruntukan markah dia agak besar, iaitu 10 markah. Jadi ini adalah contoh bagi respon terhad di mana dia dah bagi awak siap ciri. Iaitu ciri yang pertama jenis cermin, yang kedua saiz cermin, yang ketiga kedudukan cermin
Dan yang keempat, ciri bahan. Okey. Jadi kat sini cikgu dah sediakan jadual. Jadi untuk soalan yang meminta awak menentukan kesesuaian dan memberi sebab, paling sesuai awak gunakan ataupun awak bina jadual untuk tuliskan jawapan. Okey, kat sini kolom yang pertama ciri-ciri, kolom yang kedua sebab. Okey, boleh tulis salah satu, nak tulis sebab je, nak tulis perangai, nak tulis dua-dua tak kisah eh. Jadi untuk ciri yang pertama, jenis cermin. Jadi kat sini kalau awak tengok dia tulis jenis cermin melengkung. Jadi awak ambil yang perkara yang asas lah, yang okey yang nak ditanya, iaitu jenis cermin. Melengkung tu tak payahlah sebab melengkung semua ada kan. Okey, jadi ciri yang pertama jenis cermin. So diberi dalam soalan cembung atau cekung. Maka awak perlu memilih satu daripada cermin tersebut. Tapi sebelum tu baca soalan. Okey, apa soalan bagi tahu dalam okey apa soalan maklumat yang terdapat dalam soalan. Cermin melengkung selalu digunakan sebagai cermin keselamatan. Okey, yang biasa kita letak kat dalam kedai. Untuk mengawasi pencuri barang, anda dikendaki untuk mengkaji ciri-ciri cermin melengkung seperti yang ditunjukkan dalam jadual 9. Terangkan kesesuaian setiap cermin melengkung yang boleh digunakan sebagai cermin keselamatan yang berkesan. Tentukan cermin melengkung yang paling sesuai untuk digunakan sebagai cermin keselamatan. Okey, jadi perkara yang perlu awak pertimbang di sini adalah ciri-ciri bagi sebuah cermin keselamatan. Jadi dekat mana biasanya kita jumpa cermin keselamatan ni? Kat dalam kedai. Kalau awak pernah pergi kedai, awak pernah tengok imej awak dekat dalam cermin, awak boleh nampak bahawa imej dalam cermin awak adalah kecil. Okey? Yang pertama, awak boleh nampak diri awak dalam cermin. Maka ciri yang pertama tadi adalah maya. Yang kedua, awak nampak kepala awak masih lagi di atas. Okey? Maka tegak. Yang ketiga, awak dapati saiz imej awak adalah lebih kecil. Maka yang memenuhi ketiga-tiga ciri tadi ialah apa? Cermin cembung ke cermin cekung? Maka jawapannya adalah cermin cembung. Sebab tu tadi cikgu ingatkan pada awak, ciri bagi cermin cembung dan juga cermin satah sentiasa sama. Yang berubah-ubah cirinya adalah cermin cekung. Jadi oleh kerana ia merujuk kepada cermin keselamatan yang sentiasa memberi ciri imej yang maya, ciri imej yang tegak dan juga ciri imej yang saiznya adalah lebih kecil, maka ciri itu adalah merujuk kepada jenis cermin cembung. So ini adalah markah pertama. Okey, sebab dan juga penerangan. Kenapa kita menggunakan cermin cembung? Okey, cermin cembung ni kebaikan dia yang pertama adalah okey, medan penglihatan yang luas. Okey, medan penglihatan yang luas ataupun kita letak wider vision. Kalau letak medan luas salah eh, sebab kat sini dia punya keyword mesti ada perkataan medan penglihatan yang luas. Medan penglihatan ni awak boleh gantikan dengan pandangan ataupun apa kebaikan awak gunakan cermin cembung sebab imej awak adalah tegak. Jadi bila imej tegak sebenarnya senang awak nak observe. Kalau imej tertonggeng mungkin agak sukar untuk awak melihat pada cermin tersebut. So ini adalah markah kedua. Ciri mesti ada satu ciri sahaja, tetapi sebab ataupun penerangan boleh lebih daripada satu. Ciri yang kedua adalah saiz cermin. Jadi yang diberi dalam pilihan adalah kecil dan juga besar. Okey, sebelum tu ya, jenis cermin, okey, awak ada cembung atau cekung, untuk saiz awak ada kecil ataupun besar. Apa saiz cermin yang paling sesuai? Biasanya untuk mudahkan awak lihat, awak boleh nampak banyak kawasan, maka sudah tentulah saiz cermin yang kita pilih adalah saiz cermin yang besar. Kenapa kita memilih saiz cermin yang besar? Okey, dapat melihat pada julat yang lebih luas. Okey, yang lebih luas. Ataupun awak boleh letak jawapan awak option yang kedua. Bila saiz cermin besar, maka lebih banyak cahaya akan masuk. Jadi bila cahaya, okey, banyak cahaya yang masuk ke cermin, okey, yang akan terpantul ke cermin. Jadi apa yang berlaku kepada keadaan imej? Maka imej akan kelihatan lebih
lebih cerah. So bila lebih cerah, lebih senanglah warna observe. Okey, sekiranya okey berlaku kecurian di dalam premis ataupun kedai tersebut. Kedudukan cermin. Jadi kalau fikir dari segi logik lah dekat dalam kedai, biasanya cermin diletakkan kat mana? Mestilah di tempat yang tinggi. Kenapa awak letakkan di tempat yang tinggi? Untuk mengelakkan gangguan atau halangan. Boleh tak kalau awak tulis memudahkan juruang memantau? Kalau letak jawapan macam tu, jawapan itu kurang sesuai. Sebab dia nak tahu bagaimana cara yang boleh memudahkan juruang untuk memantau. Caranya adalah bila awak letak kat tempat tinggi, maka awak boleh elakkan gangguan halangan. Dengan cara itu awak boleh membantu juruang ataupun pekerja di dalam kedai memerhati keadaan sekeliling. Okey, sebelum tu. Okey, ni markah ketiga, markah keempat, ni markah kelima, markah keenam. Okey, markah yang ketujuh adalah tentang ciri bahan. Ciri bahan dekat sini dia bagi awak tentang pemantul. Diberi dua pilihan, lemah dan juga kuat, maka jawapan yang paling sesuai sudahlah mestilah pemantul yang kuat. Ciri bahan, pemantul kuat. Okey, ini adalah markah yang ketujuh. Jadi reason kenapa kita gunakan pemantul yang kuat. Reason yang pertama adalah image yang lebih jelas. Okey, jelas tu awak boleh gantikan dengan perkataan tajam ataupun awak boleh, jadi sebab dia pemantul yang kuat, maka dia sebut pemantul, maka dia boleh pantulan yang baik. So, ini adalah markah yang ke-8. Kemudian dia minta awak nyatakan sebab. Jadi sebelum tu awak tentukan jenis cermin cembung. Jadi yang mana menggunakan cermin cembung? P dan juga S. Saiz cermin besar. So, mana besar? Q dengan S. Kedudukan cermin langkung adalah tinggi, maka awak ada Q dengan S. Yang keempat, pemantul ciri adalah kuat, Q dan juga S. Jadi di antara cermin P, Q, S dan juga T, yang manakah memenuhi hampir keseluruhan ciri? Maka jawapannya adalah S. Ini adalah markah yang ke-9. Jadi bagaimana awak nak dapatkan markah ke-10? Maka awak justify balik semua ciri-ciri yang awak pilih, iaitu jenis cermin cembung. Ya, awak justify, maksudnya awak summarykan balik semua ciri-ciri yang awak tulis. Saiz cermin besar. Kedudukan cermin tinggi. Dan ciri bahan adalah pemantul kuat. Maka dapatlah markah yang ke-10. Kalau ikutkan markah 10 tu macam markah bagi sahaja. Okey, bagi markah bagi free sahaja. Okey, cuba awak cuma perlukan ataupun justify balik semua ciri yang telah dinyatakan. Jadi cikgu harap awak faham bagaimana nak menulis jawapan dan juga menggunakan jadual dalam menerangkan ciri-ciri berdasarkan aspek-aspek yang telah diberi. Bila awak gunakan jadual, sebenarnya dia memudahkan. Kalau cikgu nak periksa jawapan awak, senang. Kemudian dia boleh tengok point by point. Kalau tulis dalam bentuk ayat, biasalah kadang-kadang manusia ni biasa melakukan kesilapan. Kemudian bila dia semak kata ujian awak pula, okay, mungkin waktu tu dah pukul 2-3 pagi. Jadi kadang-kadang biasalah bila dalam 3 pagi mata ni kejap buka, kejap tutup. Kemungkinan takut ada di antara poin yang penting, okay, terlepas pandang. Okay, bila dibetulkan, bila bincang dalam kelas, baru perasan rupanya ada di antara jawapan awak yang tidak ditanda. Tapi bila awak jawab dalam bentuk jadual, biasanya awak boleh nampak susunan jawapan awak itu lebih kemas dan awak boleh bandingkan sebab dan juga penerangan yang awak tulis itu dengan ciri-ciri yang berbeza. Ada masa ciri yang berbeza boleh menghasilkan sebab ataupun penerangan yang sama. So yang untuk itu tak ada masalah. Okey, kita pergi pada soalan yang seterusnya. Okey, untuk soalan nombor 9 dia ada soalan pengiraan di mana markah penuhnya adalah 5 markah.
Okey, ini adalah soalan yang terakhir untuk nombor 9 bahagian B. Darjah 9.2 menunjukkan pembentukan imej oleh kanta cembung panjang fokus. So sama macam tadi, keluarkan maklumat penting panjang fokus. So panjang fokus apa simbol dia? F 6 cm. Kalau F besar titik fokus, panjang fokus F kecil dan tinggi objek. So dia refer kepada objek, maka awak boleh letak high object HO, iaitu 2 cm. Kemudian dalam soalan awak boleh nampak tak 9 cm, ingat ya? Maklumat yang diberi tak semestinya dalam pernyataan okay, soalan, tetapi ia juga boleh dinyatakan di dalam gambar rajah. So apa lagi maklumat tambahan yang ada dalam gambar rajah 9 cm? 9 cm ni mewakili apa? U, itu jarak objek. Jadi inilah 3 maklumat penting yang diberi dalam soalan C. Soalan yang pertama, hitung kuasa kanta cembung. Hitung kuasa kanta cembung. Apa persamaan bagi kuasa kanta? Jadi persamaan bagi kuasa kanta adalah P sama dengan 1 per F. Oleh kerana P menggunakan unit. Okey, kalau kuasa yang biasa kita ada unit dia adalah watt. Tapi untuk kuasa kanta, okey, P kanta, unitnya adalah dioptr. Okey, iaitu D besar. Ini watt. Jadi bila unit akhirnya adalah dalam unit SI, iaitu dioptr adalah unit SI bagi kuasa kanta, maka awak kena pastikan penggantian nilai yang melibatkan pengiraan itu menggunakan unit SI juga. Okey, jadi kat F kat sini dia merujuk kepada panjang fokus yang diberi dalam unit sentimeter. Maka apa yang perlu awak lakukan? Maka awak perlu tukarkan sentimeter ini kepada meter. Maka nilai F awak ialah 0.06 meter. Maka dalam penggantian nilai awak akan ada 1 dibahagikan dengan 0.06. Maka jawapan awak adalah 16.67. Barulah layak untuk awak dapat markah pertama untuk gantikan nilai, markah yang kedua untuk jawapan akhir berserta unit yang betul. Ingat ya, walaupun untuk persamaan tidak diberi markah, tetapi penting awak tuliskan persamaan supaya penggantian nilai awak adalah mengikut nilai tempat yang betul. F kat mana? Dekat bawah. P kat mana? Kat atas kiri. Kalau awak tak gantikan F, awak cuma letakkan nilai 6 cm, awak hanya akan dapat markah yang pertama untuk penggantian nilai mengikut nilai, mengikut tempat yang betul. Awak tak akan dapat markah akhir sebab unitnya adalah salah. Yang kedua, diminta awak tentukan jarak imej. Okey, kalau jarak imej, kuasakan tapi. Kalau jarak imej, apa simbol dia? V. Jadi, apa persamaan yang mengaitkan yang ada V? Jadi, awak tahu untuk soalan nombor 2, awak ada 1 per F sama dengan 1 per U campur dengan 1 per V. Okey, dekat kes ni awak boleh. Okey, dalam kes ni sebab F awak semua ni adalah panjang-panjang. Okey, awak ada jarak imej, jarak objek. Kat sini awak ada panjang ataupun jarak fokus. Jadi semua adalah berkaitan dengan jarak. Kalau F awak pakai cm, maka U dan juga V awak mesti cm. Tapi kalau F awak dalam unit meter, U awak meter, maka V awak pun mesti meter. Tapi tadi awak tahu F awak ialah apa? F awak, awak gunakan unit meter. Maka tak ada masalah, awak gantikan dalam unit meter 0.06. Kemudian dalam soalan dia nyatakan tentang jarak objek awak iaitu 9. Jadi awak ada 0.09. Dan V ialah nilai yang awak nak cari. Maka 1 per V sama dengan 1.006 tolak. Yang ni pun awak kena hati-hati. Bila tukar tempat ni, okey. Ini ada salah sikit cikgu tergantikan nilai. Okay, kat sini satu eh. Kadang-kadang okay, kadang-kadang murid-murid juga mengalami masalah untuk apa? Okay, untuk pertukaran tempat ni. Jadi kat sini tambah, awak tahu kalau awak kekalkan, jadi yang ni datang sini dia akan jadi tolak. Jadi tolong hati-hati ya. Pengiraan yang memerlukan awak menukar tempat. Jadi bila awak kira akhir sekali awak akan dapatlah nilai V awak ni sama dengan 0.18 meter. Untuk yang ni awak ada dua option. Kalau awak tak nak tukar pun tak ada masalah. Awak ada 1 per F
masih lagi rumus yang kita guna, 1 per U campur 1 per B, di mana F11 awak kekalkan dalam unit cm, U11 awak kekalkan dalam unit cm, dan V awak pun nanti akan jadi dalam unit cm. Maka 1 per V awak sama dengan 1 per 6 tolak 1 per 9, maka V awak nanti akan dapat dalam unit 18 cm. Jadi yang ini masih lagi layak untuk awak dapat markah penuh. Okey, dua. Dan yang ketiga adalah tentang tinggi image. Bagaimana awak dapatkan tinggi image dengan adanya HO ini? Okey, jadi untuk yang ini awak perlu gunakan persamaan serentak. Okey, di mana awak gunakan persamaan bagi pembesaran linear. Pembesaran linear yang pertama awak ada, okey, jarak image bahagi jarak objek. Ataupun awak ada tinggi image bahagi dengan tinggi objek. So ini adalah contoh soalan kebat dalam tajuk cahaya, di mana awak perlu menggabungkan dua persamaan untuk menerbitkan satu persamaan yang baharu. Jadi dalam soalan dia minta tentukan tinggi image, maka gantikan ikut nilai tempat yang betul. Berapakah nilai V? So dalam V dia dah bagi awak 0.8, kalau nak pakai 18 pun tak apa, tak ada masalah sebab M tak ada unit. Jadi kalau tak ada unit, awak kena pastikan unit kedua-duanya adalah sama. Kalau V awak CM, maka U awak CM. Kalau H awak CM, maka HO awak pun CM. Jadi dalam kes ni, semua unit yang digunakan adalah CM. Maka V yang awak dapat adalah 18 cm, U awak adalah 9 cm, HI yang awak nak cari dan HO awak sama dengan 2. Maka HI awak akan sama dengan apa? Okey, sama dengan 4 cm. Okey, 18 bagi 9, awak ada 2, 2 kali 2, maka awak ada 4 cm. Maka lengkaplah soalan pengiraan berkaitan dengan kanta untuk soalan 9C. Dan yang terakhir untuk siri yang kedua ini, iaitu soalan berkaitan bahagian C, soalan nombor 11. Soalan nombor 11, darjah 11.1 dan darjah 11.2 menunjukkan bacaan termometer apabila sejumlah air dipanaskan selama 5 minit. Jadi maklumat yang diberi kat sini adalah 5 minit. Okey, 5 minit ni merujuk kepada apa? Masa. Dan kedua-dua pemanas rendah mempunyai spesifikasi yang sama. Jadi awak boleh refer pada gambar rajah. Apa yang paling ketara? Yang ini sama seperti soalan nombor 5 tadi yang awak ada pam basikal tu. Jadi soalan ini pun ditanya dalam soalan bahagian C, bahagian C, di mana markah yang diperuntukkan adalah 5 markah. Mari kita lihat apakah yang terkandung ataupun maklumat yang terdapat pada gambar rajah. Jadi apa perbezaan yang paling ketara kat sini? Awak boleh nampak perbezaan termometer. Jadi antara termometer 11.1 dan juga 11.2, jadi termometer merujuk kepada apa yang diukur oleh termometer? Suhu. Maka kat sini awak ada suhu yang mana lebih tinggi? 11.1 lebih daripada 11.2. Jadi soalan ini berkaitan dengan bab haba. Jadi bila soalan berkaitan dengan bab haba, soalan ini sebenarnya dia akan refer ataupun merujuk kepada persamaan yang berkaitan dengan haba. Jadi apa persamaan yang sesuai ataupun yang berkaitan dengan tajuk haba? Q, MC, theta ataupun QPT. Jika andaian yang dibuat dalam soalan ini, haba yang diserap sama dengan haba yang dibebaskan, maka terbitlah persamaan baru iaitu PT sama dengan MC theta. Kenapa untuk soalan bahagian C ni cikgu minta awak tentukan persamaan yang terlibat mengikut soalan. Jadi soalan ini adalah berkaitan haba, maka rumus yang ada dalam bab haba ni adalah Q equal to MC theta. So bagaimana awak tahu MC theta PT? Awak boleh refer kepada maklumat yang diberi pada soalan A2. Okey, dia tulis kat sini bacaan termometer merujuk kepada suhu, isi padu awak ada. Okey, dalam ni dia bagi awak isi padu, tetapi dalam persamaan Q MC theta tak ada isi padu. Maka isi padu tu awak boleh samakan ataupun gantikan kepada apa? Kepada jisim. Bila isi padu bertambah, maksudnya jisim akan bertambah. Kemudian awak ada masa. Jadi kalau awak gunakan Q MC theta, tiada masa. Yang ada persamaan masa adalah QPT. Maka sebab itu kita gabungkan dua persamaan itu
untuk menerbitkan satu persamaan ataupun hubungan yang baru. Jadi daripada situ juga untuk soalan A2 ni dia akan minta awak hubung kaitkan. Jadi bagaimana awak nak pastikan hubungan ataupun hubung kait itu betul, maka awak boleh rujuk daripada persamaan. Bila awak rujuk persamaan, maka awak boleh tentukan hubungan di antara dua kuantiti itu dengan tepat. Mari kita lihat soalan 11A1. 11A1, apakah yang dimaksudkan dengan haba? Kalau tadi tanya awak muatan haba tentu. Jadi untuk yang ini pun sama. Takrifan ataupun maksud ini hanya boleh dinyatakan dalam bentuk perkataan saja. Jadi apa itu haba? Haba adalah sejenis tenaga. Okay, form of energy. Kalau awak kata tenaga saja, jawapan itu tidak tepat. Yang tepat adalah sejenis tenaga ataupun form of energy. Soalan A2 dengan menggunakan rajah 11.1 dan rajah 11.2, bandingkan bacaan kedua-dua termometer, isi padu, masa, hubung kaitkan bacaan termometer dengan isi padu dan juga deduksikan hubungan antara kenaikan suhu dan juga jisik. Jadi kat sini awak ada 5 markah, maka awak ada 5 poin. Jadi poin yang pertama adalah dia minta awak bandingkan bacaan termometer. Jadi yang ini awak sesuai gunakan bentuk point form. Bacaan termometer untuk markah yang pertama. Yang kedua ialah isi padu. Yang ketiga adalah masa. Yang keempat hubung kait iaitu bacaan termometer. Okey, apa jadi pada bacaan termometer bila isi padu? Apa? Dan yang poin yang kelima adalah hubungan antara kenaikan suhu okey dan juga jisim. Okey, sebenarnya kalau dia tak bagi awak gambar rajah, sebenarnya awak boleh tulis jawapan ini dengan tepat. Awak boleh dapat markah penuh. Jadi caranya bagaimana? Dengan menerbitkan satu persamaan yang menghubungkaitkan kuantiti-kuantiti yang terdapat pada soalan. Jadi dalam soalan dia tanya awak tentang bacaan termometer. So bacaan termometer merujuk kepada theta. Okey, bacaan termometer merujuk kepada theta. Kemudian isi padu. Dalam persamaan MC theta PT tadi isi padu, tetapi isi padu awak boleh gantikan kepada nilai jisim. Kemudian masa, awak ada PT. Kemudian bacaan termometer, sama macam tadi, awak merujuk kepada theta. Isi padu merujuk kepada jisim. Kenaikan suhu, awak boleh merujuk kepada theta. Okey, jadi untuk soalan ini, kalau awak gunakan rumus MC theta sahaja, awak tidak ada masa. Kalau awak gunakan masa, awak tak ada pula kenaikan suhu. Maka apa rumus yang perlu awak gunakan untuk menerangkan jawapan A2? Maka awak tulis kat sini PT sama MC theta. Di mana untuk persamaan baru yang awak terbitkan ini, awak ada 5 kuantiti fizik. Jika awak ingat kembali apa yang cikgu nyatakan di awal soalan, di dalam satu persamaan, kalau awak terdapat 3 kuantiti, maka akan ada maksimum 2 kuantiti sahaja yang berubah, manakala kuantiti-kuantiti yang lain dimalakan. Jadi kalau awak refer pada gambar rajah ini, apa kuantiti yang berubah? Awak boleh nampak bacaan termometer. So bacaan termometer merujuk kepada apa? Theta. Kemudian, apa lagi maklumat yang dibagi kat sini? Masa. So, masa awak adalah constant. Jadi, apa lagi yang berubah dalam gambar rajah ni? Yang paling ketara, awak boleh nampak isi padu. So, isi padu awak nak gantikan kepada mana? Gantikan kepada jisim. Jadi, soalan ini berkaitan dengan hubungan di antara jisim dan juga kenaikan suhu. Jadi, bila jisim dan juga kenaikan suhu berubah, maka apa berlaku kepada kuasa? Kuasa dimalakan. Apa jadi pada masa? Masa juga dimalakan. Apa jadi pada muatan haba tentu pun dimalakan. Kenapa muatan haba tentu dimalakan? Sebab mediumnya adalah air. Tak kisahlah awak ada satu badi air ke, satu cawan air ke, oleh kerana jenis bahannya adalah sama, maka muatan haba tentu bagi bahan yang sama adalah sama. Jadi muatan haba tentu bagi air adalah 4200. Mari kita lihat bagaimana cara untuk jawab soalan ini. Bacaan termometer. Jadi dia minta awak bandingkan. Bila sebut bandingkan, awak akan ada 3 keadaan, sama ada lebih besar, lebih kecil atau sama dengan.
Bacaan termometer yang mana lebih tinggi, awak boleh letak 5.2. Lebih daripada 5.1. Awak boleh nampak pada turus Merkuri ni. Okey, salah kat sini. Cikgu salah terlibat. Okey, bacaan termometer awak ialah 5.1 lebih daripada 5.2. Isi padu. Isi padu mana yang lebih? Isi padu 5.2 lebih daripada 5.1. Jadi kalau awak tengok hubungan isi padu dengan bacaan termometer, berkadar terus ke berkadar songsang? Kalau bacaan termometer 5.1 lebih besar. Kalau bacaan isi padu 5.2 lebih besar. Ini menunjukkan bahawa hubungan di antara bacaan termometer dan juga isi padu adalah berkadar song, berkadar songsang. Okey, untuk poin yang ketiga adalah masa. Tadi dalam soalan dia dah nyatakan masa adalah dipanaskan selama 5 minit. Ataupun awak boleh refer kepada persamaan tadi. PT MC theta, kuantiti yang berubah adalah M dengan theta. Jadi apa yang berlaku pada kuantiti yang lain? Dimalakan. Jadi masa bila bandingkan, awak ada 5.1 sama dengan 5.2. Okey. Dan untuk markah yang keempat, dia minta awak hubung kaitkan. Jadi bacaan termometer bertambah. Apa jadi pada isi padu? Okey, bacaan termometer 5.1 lebih besar, isi padu 5.2 lebih besar. Kalau bacaan termometer bertambah, maka apa yang berlaku kepada isi padu akan berkurang. Okey, ataupun awak ada option yang lain, awak boleh letak bacaan termometer berkadar songsang dengan isi padu. Ataupun, okey, cari yang lain. Bacaan termometer, kalau awak nak gunakan simbol termometer, ada terlebih pula, berkadar songsang dengan satu isi padu. Jadi awak ada tiga option untuk menulis jawapan berkaitan dengan hubungan ataupun hubung kait. Dan yang kelima, kenaikan suhu dan juga jisim. Jadi dekat sini kalau awak tengok pada soalan ni dalam gambar rajah, kenaikan suhu, okey, dan juga jisim. Dalam soalan dia tak bagi awak jisim, tapi awak boleh refer kepada persamaan. Apa hubungan di antara jisim dan juga perubahan suhu? Okey, kenaikan suhu tu merujuk kepada kenaikan suhu. Jadi M dengan theta ini adalah berkadar songsang. Maka kalau kenaikan suhu bertambah, maka jisim akan berkurang. Maka lengkaplah 5 markah bagi soalan 5A2. Sorry, soalan 11A2. Markah pertama, markah kedua, markah ketiga, markah keempat, markah yang kelima. Soalan yang seterusnya, soalan aplikasi rajah 11.3 menunjukkan fenomena bayu laut. Okay, keyword dia adalah fenomena bayu laut dan berlaku pada waktu siang. Macam mana awak tahu waktu siang? Dalam penyataan dah bagi tahu waktu siang, kemudian dalam penyataan juga dah tunjukkan gambar matahari ni. Okey, menunjukkan bahawa ia berlaku pada waktu siang. Maka jawapan siang tu tak boleh diberi. Kalau dia kata terangkan bagaimana fenomena bayu laut berlaku, maka jawapan pertama awak, poin pertama awak adalah berlaku pada hari siang. Tetapi untuk soalan ni dah dinyatakan berlaku pada hari siang, maka jawapan apa yang maklumat yang diberi dalam soalan, okey, awak tak boleh gunakan dia sebagai jawapan. Seperti mana yang cikgu bagi tahu awak tadi, didapati kata kuncinya adalah terangkan. Jadi bila dia gunakan kata kunci terangkan, awak ada dua option, sama ada awak nak tulis dalam bentuk ayat ataupun gunakan bantuan gambar rajah. Kalau cikgu lebih prefer awak menggunakan bantuan gambar rajah kerana ia membantu awak untuk, ini bagi mereka yang lemahlah dari segi bahasa ataupun tak boleh hafal dengan baik, maka awak gunakan bantuan gambar rajah lebih mudah. Yang pertama kat sini awak ada air laut, kat sini darat. Jadi awak tahu pada waktu siang darat panas ke sejuk? Darat panas. Awak tulis darat panas, maka ini adalah darat panas. Okey, darat lebih. Jadi poin awak yang pertama, darat lebih panas dari laut.
Dekat sini awak boleh tulis darat panas jadi awak akan dapat markah yang pertama. Okey, ini dalam bentuk ayat markah pertama. Markah yang kedua. Okey, oleh kerana darat cepat panas pada waktu siang, maka pada waktu malam pun dia akan jadi cepat. Okey, kalau dia cepat panas, maka dia akan cepat sejuk. Jadi pada waktu malam, darat dia akan cepat sejuk. Jadi pada waktu siang, darat cepat panas. Jadi awak tahu soalan ini berkaitan dengan apa? Jadi kalau refer pada soalan sebelumnya, soalan ini berkaitan dengan muatan haba tentu. Kerana fenomena bayu laut merupakan aplikasi bagi muatan haba tentu. Maka poin awak yang kedua adalah muatan haba tentu. Darat. Okey, kecil eh. Kecil berbanding laut. Boleh tulis dalam bentuk hubungan ya. Muatan haba tentu darat kurang daripada laut. Kerana pada waktu siang darat dia cepat panas. So kat sini awak boleh tulis muatan haba. Pada gambar rajah ya, awak boleh letak muatan haba tentu darat kurang daripada laut. Okey, poin yang ketiga, ni markah kedua. Poin yang ketiga adalah pada waktu awak boleh nampak pokok kelapa ni sengit. Sebenarnya dia bagi gambar rajah pada awak ni adalah untuk membantu awak menjana idea. Jadi bila awak nampak pokok sengit, maksudnya apa yang berlaku? Okey, maksudnya awak ada udara sejuk bertiup ke darat. So ini adalah markah ketiga. Okey, markah pertama tadi awak nyatakan bahawa darat panas. Yang kedua, awak tentukan muatan haba tentu darat kurang daripada laut. Yang ketiga adalah udara sejuk bergerak daripada laut ke darat. Okey, ataupun untuk poin ketiga, awak tulis dalam bentuk ayat, udara sejuk bertiup dari laut ke darat. Jadi kalau dekat laut sejuk, jadi apa berlaku dekat darat? Dia ada udara panas. So apa jadi pada udara panas? Okey, awak boleh buat simbol ke atas. Okey, udara panas dari poin awak yang keempat. Okey, darat. Ketumpatan udara. Bila panas maksudnya ketumpatan udara tinggi ke rendah? Okey, ketumpatan udara adalah rendah. Kerana apa? Panas. Okey, kat sini awak dah cukup pun empat markah. Okey. Kat sini cikgu nak sihatkan juga, sekiranya peruntukan markah adalah empat markah, jadi biasakan diri untuk letakkan lebih daripada empat poin. Okey, ini kenapa? Mungkin ada di antara poin awak itu diulang daripada poin yang sama. Contohnya nombor dua adalah tentang muatan haba. Jadi mungkin awak ulang balik muatan haba tentu darat kurang daripada laut. Tapi untuk ayat awak yang lain, awak tulis muatan haba tentu laut lebih besar daripada darat. Jadi itu adalah daripada poin yang sama. Jadi mungkin kat situ awak akan kehilangan. Kalau cukup-cukup empat, maka awak akan kehilanganlah satu poin. Sebab dua poin yang diterangkan adalah daripada aspek yang sama. Jadi untuk elakkan awak daripada kehilangan markah dan masih lagi boleh skor dengan markah yang maksimum, maka boleh letakkan lebih daripada satu. Okey, boleh letakkan lebih daripada peruntukan markah yang diberi. So kalau empat markah, empat poin, jadi awak boleh letak lebih daripada empat poin. Jadi kalau ikutkan dekat sini, awak boleh tambah udara sejuk. Okey, bergerak ataupun bertiup. Dari ketumpatan tinggi ke rendah. Okey, sebab darat dia panas, jadi ketumpatan udara dia adalah rendah. Ini adalah poin kelima. Jadi apa yang awak boleh buat pada gambar rajah? Ketumpatan tinggi, darat, ketumpatan rendah. Jadi kat sini awak dah ada poin yang kelima. Jadi menggunakan bantuan gambar rajah sebenarnya membantu awak menjawab dengan lebih baik. Dan perkataan ataupun pemilihan jawapan tadi awak boleh tulis dengan lebih ringkas tetapi masih lagi tepat. Jadi cikgu harap awak boleh faham bagaimana nak menggunakan bantuan gambar rajah untuk menerangkan jawapan. Kita beralih pada slide yang seterusnya.
Okey, ini adalah contoh soalan yang membawa markah 10 markah. Jadi inilah perbezaan di antara kertas bahagian A, kertas dua bahagian B dan juga kertas dua bahagian C. Kalau untuk bahagian B, awak ada 4 ciri, 4 reason, 4 penerangan. Pilih ciri, awak pilih dan yang akhir sekali awak justify. Tapi untuk soalan bahagian C, awak akan ada 5 ciri, 5 reason. Yang ini tak ada pilihan. Jadi maksudnya awak perlu membuat pengubahsuaian. Jadi sama seperti soalan nombor 9 tadi, cara yang paling sesuai untuk menulis jawapan adalah dalam bentuk jadual. Okey, ini dalam bentuk jadual . Jadi bagaimana nak menulis jawapan awak? Bina jadual. Yang pertama adalah tentang saiz kipas. Jadi kat situ dia tak bagi awak option . Kalau tadi untuk soalan 9 bahagian B, dia ada bagi awak besar kecil. Okey, tinggi rendah. Kuat lemah. Jadi untuk yang ini awak sendiri kena fikir apakah ciri yang paling sesuai bagi apakah ciri yang paling sesuai bagi setiap poin-poin yang terdapat pada soalan. Yang pertama adalah tentang saiz kipas. Jadi biasanya kalau saiz, apa pilihan yang paling sesuai? Jadi bila sebut saiz, biasanya awak akan kata besar ataupun kecil. Jadi untuk saiz kipas, jawapannya adalah besar. Apa reason kita menggunakan saiz kipas yang besar? Tujuannya adalah untuk, jadi dalam kes ni kita ada car radiator. Jadi car radiator ni tujuannya adalah untuk apa? Kita nak bebaskan haba daripada enjin tu keluar. Jadi kita tak nak haba. Jadi sebab itu kita perlukan saiz kipas yang besar. Jadi reason kenapa kita memilih saiz kipas yang besar adalah yang pertama, awak boleh letak, okay, dia boleh menyedut. Okey, menyedut. Dia sedut apa? Bukan sedut haba, tapi menyedut apa? Menyedut banyak udara. Okey, kipas ni tujuannya adalah untuk sedut banyak udara, banyak angin supaya dia boleh sejukkan enjin tadi. Ataupun option yang kedua adalah boleh menyejukkan kawasan yang lebih besar. Okay, ciri yang kedua adalah bilangan bilah sirip. So bila sebut bilah pun bilangan, okay, biasanya kalau untuk bilangan dia punya kata pilihan dia adalah banyak ataupun sikit. Jadi sebab awak nak remove heat ataupun awak nak remove hot air, maka awak perlukan saiz bilah yang banyak. Sorry, bukan saiz, awak perlukan bilangan bilah yang banyak. Maka reason kenapa kita perlukan bilangan bilah yang banyak adalah, okey, yang pertama awak boleh tulis haba dibebaskan, boleh letak perkataan cepat ataupun awak boleh gantikan dengan perkataan banyak. Jadi bila awak bebaskan haba dengan cepat dengan banyak, apa jadi pada enjin kereta? Maka dia boleh sejuk dengan cepat. Ingat ya, apa yang diberi dalam soalan tak boleh digunapakai sebagai penerangan. Maka awak perlu fikirkan penerangan ataupun sebab yang lain yang berkaitan dengan pengubahsuaian yang perlu dilakukan. Ciri yang ketiga adalah bahan untuk bilah sirip. Kalau awak tak pasti what type of material ataupun jenis bahan, contohnya awak kata copper, kumpulan awak kata stainless steel. Kalau awak tak pasti apakah jenis bahan yang sepatutnya digunakan untuk bilah sirip, maka jawapan awak yang paling selamat adalah bahan yang kuat. Okay, ini jawapan yang selamat. Jadi untuk reasonnya, untuk reason kenapa kita gunakan bahan yang kuat, tidak mudah pecah atau patah ataupun awak kata tahan, okey, tahan lasak. Okey, tahan lasak ni perlu berhati-hati sebab bahan yang kuat biasanya tahan yang lasak, tapi kalau awak ada bahan yang keras, contohnya awak tulis keras tak semestinya lasak. Sebab ada setengah bahan yang keras, dia kurang lasak. Contohnya awak ada baldi plastik. Okey, dia keras. Tapi kalau awak jatuhkan dia pada satu ketinggian, dia mudah pecah. Jadi kat situ tidak sesuai. Kalau awak letakkan reason, tahan lasak. Jadi tahan lasak ni awak perlu berhati-hati bergantung kepada ciri yang dinyatakan. Yang seterusnya, muatan haba tentu cecair penyejuk.
Jadi awak tahu tugasnya adalah untuk menyejukkan enjin dengan menyerap banyak haba. Jadi muatan haba tentu yang awak perlu pilih adalah muatan haba tentu yang besar ataupun yang kecil. Maka jawapan dia mestilah muatan haba tentu yang besar, iaitu yang tinggi, iaitu tidak mudah cepat. Okay, tidak mudah ataupun dia tidak cepat panas. Maka reason yang paling sesuai, bila muatan haba tentu besar, maka dia boleh menyimpan lebih banyak tenaga haba. Ya, soalan ini berkaitan dengan haba. Jadi dia kena serap haba. Ataupun awak boleh letak jawapan yang lebih ringkas. Jadi bila muatan haba tentu tinggi, maka dia lambat panas. Ataupun awak boleh gantikan perkataan menyimpan tadi dengan boleh menyerap ataupun dapat menyerap haba yang banyak. Okey, haba ni sebenarnya awak boleh gantikan, tak nak letak haba, nak letak tenaga pun boleh. Dan ciri yang terakhir ialah takat didih untuk cecair penyejuk. Jadi untuk takat didih, awak tak nak cecair penyejuk tu dia cepat mendidih. Maksudnya bila serap haba je, dia dah mendidih. Jadi sekarang ni awak nak elakkan dia daripada sukar ataupun daripada cepat mendidih. Okey, maka awak perlu pastikan takat didih untuk cecair penyejuk adalah tinggi. Maka reason dia ialah apa? Tidak mudah mendidih. Ataupun suhu lambat meningkat. Okey, sebenarnya ada beberapa petua juga berkaitan dengan soalan pengubahsuaian. Jadi oleh kerana awak tahu soalan ini berkaitan dengan haba, muatan haba tentu, iaitu Q, MC, Theta, yang juga awak boleh kaitkan Q dengan PT, sebenarnya awak boleh gunakan kuantiti-kuantiti yang terdapat dalam persamaan ini untuk dijadikan sebab. Okey, contohnya kat sini masa. Okey, awak kata tidak mudah, okey, tidak cepat panas. Okey, tidak mudah mana kat situ? Haba diserap, haba dibebaskan cepat ataupun banyak, boleh sejuk dengan cepat. So bila boleh sejuk dengan cepat, dia merujuk kepada masa. Okey, kemudian kalau kuasa kat sini, awak boleh gunakan ataupun gantikan dengan tenaga, tapi untuk kes ni sebab dia tak nyatakan tentang ciri yang berkaitan dengan kuasa, maka awak tak perlu nyatakan. Tapi kat sini awak boleh kaitkan dengan perubahan suhu. Contohnya kat sini awak ada bila muatan haba tentu cecair dia tinggi, iaitu bila C awak tinggi, maka perubahan suhu dia akan jadi kecil. Jadi kat sini awak boleh tambah sebenarnya, bila muatan haba tentu awak besar, maka apa jadi pada theta? Maka awak ada peningkatan suhu. Peningkatan ni boleh gantikan dengan perkataan perubahan suhu kecil. Okey, jadi untuk kes ni GCM awak constant lah. Okey, jadi awak ada perubahan di antara C dan juga theta. Jadi daripada persamaan, suatu persamaan, awak boleh gunakan persamaan itu untuk mengaitkan dengan ciri-ciri yang sesuai berkaitan dengan pengubahsuaian bagi sesuatu bahan ataupun objek. Maka untuk soalan C selesailah. Okey, kita ada 20 markah. Markah yang pertama definasi, 5 markah untuk bandingkan dan juga hubung kaitkan. Okey, dah 6 markah. Kemudian 4 markah adalah soalan tentang aplikasi, iaitu tentang kejadian bayu laut. Dan yang keempat, markah penuh adalah 10, iaitu soalan yang melibatkan pengubahsuaian. Cikgu harap semua murid-murid boleh memahami tips-tips dan juga teknik yang betul bagi bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C dengan jelas. Jadi untuk video ini, bahagian yang mungkin murid-murid kurang jelas, murid boleh melihat ataupun recall baliklah. Okey, sebab kita, okay, jadi yang baiknya kita hasilkan dalam bentuk video, murid-murid boleh berulang kali melihat ataupun meneliti kembali setiap contoh-contoh soalan yang telah diberikan. Alhamdulillah, maka lengkaplah perkongsian cikgu dalam teknik menjawab fizik kertas tua siri yang ke
2. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Cikgu ucapkan selamat maju jaya. Good luck and all the best. Sekian, terima kasih.